Bella ni dulu. Hai Amba. Allah bulu lah mulut dah. Okay. Tudung Bella pakai dulu lah warna merah dulu bagi biarlah pakai tudung hak semalam hak kotak dulu. Satgi baru Bella tukar tudung. Tudung Bella pakai warna warna ni. Grey. Sama. Ai sikit lu. Mama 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 mama. Jangan tanya kenapa pakai lipstick dulu. Ha, dah. Masuk. Maafku tak sempurna. Kiranya di kau tak bahagia. Masuk. Okey, masuk dulu. Tuhan, jiwaku merawat. Masuk. Okey, belon. Mekap lu lu arah. Okey, dia mekap arah yang betul-betul arah. Kita nak buat ala-ala anime sebab. Okey. Bella tengok ada seorang mua. Oh cantik dia buat look tu. Dia macam nampak macam nak mata macam anime tapi macam nak arak-arak sikit. Ha, so Bella nak tiru lah. Nama mua tu Adora Lola Kim. So Bella pun nak tiru dia. Sego. Okay, so Bella letak dulu tudung warna merah. Ha, Bella akan pakai tudung ni satgi. Tudung warna warna kelabu asyam ni. Okay, tapi sebabkan Bella takut kotong, Bella letak belakang dululah satgi baru kita pakai. Kalau Bella pakai siap-siap satgi beruk kata kena foundation lah kena apa lah. Kotong habis. Okay, masuk dulu. Hai, nampak aku Rida. Terima kasih. Haa, turunlah sikit berat. Hai, tu besar berat lagi hampa. Haa, gigi merah gigi. Hai, hampa. Masa tengok Bella set. Tengoklah set Bella nak make up ni. Okay, Bella nak pakai lens dulu sebab Bella ni rabun. Kalau tak pakai lens, tak nampak ke darah. Haa. Okay, so share. Tolonglah share kat Bella set. Kesian kat Bella. Ha, sebab kadang dia pun duk hamak tu tak dapat notification lah Bella. So, kena hampa share. Lagilah ramai nampak. Hai kat Dini nak keluar banyak-banyak. Tak nampak kot sebab pakai lens dulu. Okay, Bella macam biasa pakai lens daripada Bella lens. Okay, Bella punya sendiri. Bella pakai kot natural. Natural brown macam yang semalam. Sebab kalau look-look anime ni Bella rasa kod natural ni macam cantik. Okay, sebelum kita nak pakai cuci dahulu, tolong Bella set sayang-sayang. Share. Tulis dan share. Bella nak tengok seller terbanyak. Kita kumpul, kita compile. Kita nak bagi free saja loket emas. Sampo. Extension lah. Okay, Bella nak bagi loket emas free sahaja. Okay, set. Bella nak pakai lens. Dan share kamu terima kasih banyak. Tulis sat dan share dekat sini. Bila nak tengok siapa dia lah yang rajin share. Terima kasih banyak. Okay. Ha, InsyaAllah sama-sama lah kita make up. Tak tahu jadi jadi. Kau hati nampak muka bujuk. Terima kasih. Bujuk ke? Pentagon ke? Sat apa? Hexagon ke? Sat nak? Bella nak bubuh lens dahulu. Okay. Sat sebelah sini macam ada benda ni. Nak kena cuci elok-elok hampa. Takut sat gatai lah. Dia pedih ke apa ke. Kadang tu kan ada habuk lah, pula lekat kan. Sebab bila tengok takut ada ni. Hai hampa. Hai. Share dulu. Kita nak buat make up arak-arak. Tapi make up arak ala anime. Ha, boleh tak? Hang ada? Hang ada? Ha. Sebab itu lelaki tengok amboi. Bini abang. Sebab apa? Ha tu. Pakai lem baru nampak. Amboi nampak bila tak? Okay tak lem bila? Hai Dansha, terima kasih. Hai Mira. Ha, tu baru nampak hampa. Tak asap ni keling-kelimbut. Tak nampak. Ha, kelabu asap tu yang Mak Amin. Hai Nat Zakaria. Hai Damia. Okay, Bella pakai tudung selerok-selerok dulu dah nak. Sekejap lagi baru kita pakai tudung segok. Ha, pakai tudung selerok buah dulu. Bek pilah. Sekejap lagi kita nak pakai yang segok nak. Bubuh dululah. Tudung apa ada hak marin pun. Apa salahnya? Wangi lagi duk buah minyak wangi Bella marin ni. Bau sampai hari ni. Hai Kelapeng Kelas sebab minyak wangi Bella hampa tak payah spray banyak-banyak dia bau lagi dekat tudung-tudung kita tu duk bau lagi dia tak keluar lagi hampa tak basuh tu dia lekat minyak wangi Bella tu. Okey je lah Bella. Okey tekan link kat bawah untuk dapatkan produk-produk Bella pakai. So jom start. Jangan tunggu lama-lama. Sekejap lagi orang meluat. Ha. Lawa lens Bella. Ya hak ni kami pakai kod natural bra. Kod natural bra lawa tudung semalam Bella. Ha tudung semalam je kami pakai sebab Bella sekejap kalau pakai tudung ni kod kotor. Bella pakai tudung ni sekejap. Tapi takut kotor. Ha, lens Bella RM40 saja, power sampai 800. Hang buta kayu ke pun nampak ah. Hai kasih jumpa habis. Okey, siap lawannya lens Bella ya. Yang ni kod natural brown memang lawa. Natural brown ni kalau hangpa pakai untuk harian macam pergi merkek ke, nak pergi mengorat, kau memang lawa lah. Dia tak nampak perak sangat. Okey. Hai, assalamualaikum. Share kat wall sendiri boleh, kat group boleh, mana-mana pun boleh, tak ada masalah. Ha. Hai Daya Ramli pahabek. Aduh, benda masuk dalam kepala.
Ha, nah share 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 set share share kat Bella. Bella nak tengok ada orang share tak. Ha, nah hai Najib, hai Najib faham be. Bella hai ni kat dini share macam kasih. Bella pun tak tahu page Bella jadi apa. Dia macam lekat tau tak. Ha, dia share share tapi ha, dia macam tak lekat. Ramai yang mesej abang kata Bella awak elok tak dapat notification. Jadi tolong Bella sat share share share. Lepas tu kita cubalah macam mana pun kita cuba sahabat Bella nak buat macam mana. No engagement Bella dia masalah sikit. Tak apa. Ha, tak kat mana pun tak apalah. Ha, lens sini yo. Lens ada power sampai 800 memang comel. Ada kod lens, ada macam warna lagi. Okay, so untuk siapa yang nak dapatkan produk-produk Bella pakai, tekan je link kat bawah. Hak ni size dia 16.5. ha, dia besar sikit pada mata kita lah. Besar lah sikit pada mata kita lah. Dia bukan kecil lah, bukan ikut biji mata lah. Okay, hai Syah Syafi'i. Okay, so jangan lupa lens Bella ni tak nampak perak dan menakutkan sesuai untuk hari yang betul. Ha, betul pandai hampa. Ha, nah, okay. So untuk kulit, siapa yang ada masalah kulit, kulit kusam sebelum make up macam Bella. Bella kalau tidak dulu ni sebelum make up, oh muka masam, kasam, halasam, semua ada. Masam-masam, masin gitu muka. Ha, tapi lah ni Bella makan sea berries daripada sea spell. Nah, sea berries, vitamin C. Tak naik noti. Ha, tu lah weh, ramai yang tak dapat noti. Bella tak tahu nak buat apa dah. Oh, sedih Bella ni, sedih. Oh, sedih. Buat live pun tak tahu buat macam mana. Mungkin Bella tak buat live 2-3 hari dia jadi mampus kot. Muka Bella berseri lah ni, putih. Ha, bukan putih lah sangat, berseri lah sikit. Dulu kalau tak make up, ya Allah muka masam. Ha, Bella makan si berries ni sahaja. Satu kotak 29, 5 kotak 5 kotak 100, 5 kotak 100. Kena search page hang tu lah. Bella tak tahu nak buat macam mana hampa. Ha, kalau ID agent RM282 je. Tekan link kat bawah. Apa-apa je lah nak ID agent. Okay, jom kita make up. Bella pun tak tahu nak buat macam mana dah hampa. Sedih sebenarnya, tapi tulah hampa tolonglah sat. Hak mana tengok-tengok Bella tu komen-komen bagi naik sikit, lepas tu hampa macam share-share macam tu lah. Lepas tu tak apalah, hak duk ada ni biar tak duk ada buat macam mana kan. Hampa tengoklah Bella jangan keluar. Ha, Kak Dina rasa Bella kena umur awal kot lah. Habak dah petang tadi, pagi tadi pun habak dah. Tapi tu lah tak boleh ke. Siapa-siapa yang tak dapat notification, tolong unlike, lepas tu like balik page Bella boleh tak? Bella tak tahu nak buat macam mana, sedih. Hai Daily Daily, tak apalah hampa tolonglah sat share-share no. Sebab selalunya kalau awal-awal ni pun dah naik ni sikit dah. Tapi tak apalah buat macam mana. Okay, jom kita start make up. Hampa make up malam ni comel lo. Bella malam nak buat look ala-ala, ala-ala apa ni ha? Ini ala-ala anime tu macam Adora Lola Kim tu. Ha, dia ada buat anime. Bella nak buat anime ada arak-arak sikit, mata besar dabuk tu, kening hitam rembit tu. Ha, jom kita buat. Okay, jadi Bella macam biasa muka tan-tan-tan. Muka tak make up Bella ni lah ni. Lina Nasir kawan kami tak dapat notification. Tak tahu kami dapat notif. Ha, terima kasih. Hanurai tak tahu lah buat macam mana. Belum tak tahu dah hampa eh. Oh, rasa macam kadang tu rasa macam nak putih asa. Tak putih asa kadang kita sedih lah. Tapi tak apalah. Ha, kita buat lah. Bella dah kuih. Terima kasih. Kuih sikit lah Bella kan lash ni ha. Okay. Sekejap kita cerita lagi. Make up dulu ni. Sekejap kita semang Bella esok tak habis. Okay, so Bella akan spray dulu muka Bella. Macam biasa nak pakai Crescent X Bella Pack punya spray. Hampa cahaya cakap Bella. Banyak momo nak pakai kat pengantin. Dia bila kata hampa pakai tu, dia akan tolong hampa untuk lindung muka hampa. Macam kalau hampa letak mask atas muka, dia tak lekat makeup dekat mask. Dan juga yang prak-prak-prak jadi kelang-kelang macam dengan burung kasawari tu, tak jadi apa kat muka kita. Faham tak? Mata Bella cantik bila pakai lens. Okay, dia untuk lembapkan kulit juga. Bila kulit kita lembap, bila kita make up, dia lagi tahan lama. Ha, Bella sambung cerita hantu mari. Cerita hantu tak ada balik kampung. Nasib baiklah orang share dan tu lah. Tak tahu macam mana lah. Sedih Bella ni. Sedih apa eh. Nak naik pun susah lah. Dia punya ni. Tak apalah kita usaha. Jangan putih asal no. Tak apa. Betul sekat-sekat tu lah. Tak tahu lah. Ha, nampak fresh muka Bella, terima kasih. Ha, kami pakai ni spray ni apa wajib beli. Sangat-sangat best dah masuk Guardian 1 Malaysia weh. Masuk dekat Guardian 1 Malaysia dah. Ha, masuk lembut. Okey. Dia bau citrus. Dia bau macam kita sembok buah limau atas muka. Macam ambil buah limau pum ke tahan puk atas muka. Punyalah sedap bau dia tu. Dia bukan bau macam nyenyak wangi ke apa. Dia bau citrusy. Ha, yang ni kita patentkan dekat Jepun dan kita buat dekat Korea. Sangat-sangat best. Dekat dalam dia ada Purasal Moist XS. Hampa tahu tak Purasal Moist XS ni tanpa bukan Pak Gad ke, bukan Makcik Gad ke tak. Dia nama dia Purasal Moist XS yang ada dalam binatang spray ni. Dia untuk melembapkan kulit selama 24 jam. Jadi bila kita pakai sekali sembok gembok dia tu, dia akan lembap kulit kita selama 24 jam. Han tak gila ke? Punyalah syok. Ha, tu. Bila kita letak dandan, kulit kita jadi lebih tuan-tuan. Dia serupa kita minum mayak segelen tu. Ha, apa tahu? Ha, nah boleh dapatkan dekat Guardian atau tekan saja link kat bawah. RM29.9 kupon sahaja. Ha, sangat-sangat syok. Ha, lembap tu lah tu. Ha, pelan-pelan kita cakap tak faham. Loh, habis pelan tu ni minta maaf apa nah.
Memang fresh. Siapa yang biasa pakai dia petau. Ha, cantik dah kulit Bella ni. Bella makan si berries tu. Ha, belilah spray ni. Memang Syok, hang percaya cakap Bella. Hang beli Bella suruh beli satu ya. Hang try beli satu dulu. Ha, sedap dia tu. Hang keluar elok jelo ah malam ni. Watson tak ada. Kami masuk Guardian je. Okey. Lepas tu nak cerita kat hangpa, dia ada dekat dalam dia Golden Collagenin. Tahu tak Golden Collagenin ni menatang apa? Golden Collagenin ni bukan adik-beradik dengan jerin ke apa tak? Dia menatang hak bila duduk dalam ni, dia untuk menganjalkan kulit dan juga awet muda. Makcik-makcik, kakak-kakak, siapa dia yang walaupun tak make up, dia pun kata spray make up sebab nak untuk make up saja. Dok, kita duduk saja-saja berasa macam hangat sikit kulit kan. Lepas tu kita berasa macam kulit tu kering, dia rasa nak pecah, dia rasa nak ni, hangpa try spray. Insya-Allah. Ah, hang tak gila ke elok weh. Ya, harga cuma RM29.9 kupang sahaja. Hampa boleh pi beli dekat Guardian. Hampa ingat senang kau nak masuk Guardian tu. Ah, nah. Hampa ingat senang nak masuk dalam Guardian, Bella Pink. Ah, so kita kena buat ingredient yang bagus. Ah, ya elok jelo sebab dalam muka hampa tu lah kata. Hampa kalau boleh pakai payung tengok Bella lah. Okey. RM29.9 kupang sahaja. Cukup-cukup syok. Ha, pakai sebelum dan selepas make up. Dia bila kita letak lepas make up, dia macam wrap muka kita. Macam mana ada perisai atas muka tu. Ha. Ha, cerita bagi penat lah semang hampa. Ya, tak pernah nak kau Bella balas. Ha, Siti Zulaiha minta maaf lah. Bukan tak mau nak balas. Kadang tu nampak perut yang piak-piak naik komen. Tak ada nak baca. Ha. Okay. Kita buh je tu. Dia lembab. Ha. Syok hampa weh. Jadi bila kita make up, dia akan lagi tahan lama. Sebab bila kulit kita lembab, dia macam span. Dia akan tarik. Saya dah try, best sangat nampak. Dia akan tarik kita punya foundation tu duduk lekat dekat muka. Ha, si berries tu saya dah try 5 kotak ha. Beli lekas. Cukup syok si berries makan hari-hari. Sehari satu sachet saja hampa. Sehari satu sachet sahaja vitamin C. Ha, sangat-sangat best. Dulu kulit muka masam je. Ha, lah ni alhamdulillah lah okey sikit hampa. Hai Farahana, hai Tika Tasmia. Cerahlah sikit kulit. Okey, jom kita nak buat seterusnya. Bella nak pakai primer. Okey, primer daripada Whitening Emulsion ni, EWE daripada Elegant lah. Sangat-sangat syok. Primer ni Bella suka sebab dia sekali dengan sunblock. Kita pakai siang tu, tak payah pakai sunblock, tak payah pakai primer, dia kira sekali dah. Kira tak payah beli 2-3 barang. Dia satu barang dia saja boleh jadi sunblock dan juga primer. Jadi base makeup kita. Okey, base makeup kita nah. Hampa boleh dapatkan sekarang. Hampa boleh buka tangan, hampa boleh buka muka, boh je lah kat mana jubung boleh. Si berih tekan link kat bawah. Apa yang Bella pakai, tekan saja link kat bawah, tak ada masalah. Ha, hai, kenapa muka hang duk nampak cerah pula hitam-hitam, nak kena jual comel betul. Tak kena kena nak kena jual kenalah comel. Okey, Kak Mazlina, saya ni kok nak jerawat ha. 1, 2, 3 jerawat duk ada atas muka. Ha, saya tak kata pun muka saya elok. Ha, saya habaq lah untuk lembabkan kulit apa semua. Saya pun muka tak elok kok weh. Tapi takkanlah kita nak kena segok berembok dulu baru boleh menegok. Ha, ikutlah kalau tak mau beli. Kau apa tak ada masalah. Bella tak marah ni pun saya tak marah Kak Mazlina. Saya saja habaq kat Kak Mazlina. Ha, saya ni nak cerita kat kok. Saya ni allergic. Saya tak boleh makan udang. Bila kena makan udang sekali keluar habis. Ha, parut-parut hitam ni. Tapi tu dia lah janganlah hina orang-orang mana yang kulit tak pun nak elok kau. Orang tak pun segok kau, dia nak menegok barang. Kau apa kau, baik pi lah kat dia ha. Kalau terasa macam tak mau beli atau tak suka, tak payah beli, tak payah tengok ha, macam tu ha. Bella tak marah kok Mazlina nah. Saya cerita ha. Saya tak marah kat kok. Saya sebab tu saya cerita kenapa bila saya make up tu nampak berubah. Sebab saya ada parut-parut. Bila saya letak foundation, dia akan keluar macam tu ha, nah. Okay, Bella pakai sunblock EWE boleh jadikan sebagai primer. Saya tidak orang kata apa orang kata apa, nak abang cuna lah. Nak abang kata, saya tidak memaksa. Siapa-siapa pun dalam live saya tak mau tengok ke apa benda ke, tak apa. Bella tak marah sikit. Haa, Bella tak marah sikit. Haa, nah, cuma saya habaq je, tak mau ada kekeliruan. Kalau kata hampa tak suka atau hampa tak mau beli sebabkan Bella ni tak segok, kulit Bella tak lawa, tak apa, Bella habaq. Cuma perbezaan orang yang tak biasa tengok Bella dengan orang yang biasa tengok, dia petau kulit Bella sebelum ni lagi teruk. Ha, nah, jadi banyak juga perubahan yang berlaku untuk kulit Bella. Ha, Bella tak marah nah ni, sekejap hampa kata Bella macam, apa, Bella macam kurang ajak dengan orang tua-tua ke? Tidak. Bella cuma apa? Menyatakan. Menyatakan. Okey, Bella tidak memaksa sama sekali. Siapa-siapa yang baru tengok Bella ke apa ke, tak apa. Bella tak marah nah. Bella maafkan dunia akhirat kalau ingat kata Bella terasa ke dok. Okey. Bella harap apa-apalah nah. Hampa janganlah. Hampa janganlah berasa Bella ni ke.
Okey, so Bella letak primer sekali dengan sunblock. Okey, siang-siang pakai cukup syok hangpa. Ha, okey. Ya Bella cuma bagi inilah apa yang Bella ni. Ha, nah Bella memang kulit Bella tak elok hangpa. Bella tak pernah kata kulit Bella lincin. Bella selalu tunjuk kat hangpa, ha, nampak. Ha, ada je ha, jerawat-jerawat ha, kelak ha tu. Kak ni bau kelak ha. Nah. Ha, bau kelak Bella allergic, allergic dengan ni. Bella kalau tak cerak ni sikit dia tak boleh. Ha, Bella tak lawa pun, tak elok. Bella tak pernah kata Bella elok. Okay, so Bella letak je. Okay, Bella letak je. Ha, you lah first time tengok. Tak apa, tak apa. Bella tak marah lah, hampa. Tak marah sikit. Okay, Bella letak primer dengan sunblock daripada orang panggil apa? EWE. Ha, nah. Okay, EWE. Saya rambut, nampuk rambut apa? Allah, aku tension hampa nak buat live jadi lagu ni. Ni tudung tak jadi pun, tak jadi back pin lah. Back kita buat lagi tegok, minta maaf lah hampa lah. Bella ni kadang orang lain buat live tegok, ya aku buat live serabut laut. Ha nah. Okey Bella pakai EWE, Bella pun banyak pak dah jenah tonyoh patut bos sikit ya. Hai terkejut dengan awak duk cerita kat orang pompang-pompang muka jadi taik bidah. Ha tu dia dah lah kata. Ha jangan jangan jangan. Ha jangan jangan keluar masih hantu makan pori-pori baru tahu. Ha nah saya selalu tengok live kat Bella tapi kat Bella jangan respon. Oh, minta maaf lah nah. Bukan saya tak mau respon Siti Zulaiha no, ramai kadang tu orang duk masuk komen tak dan tengok. Okey. Okay, so siap dah yang tu. Tapi makeup Bella letup, terima kasih. Haa, nah. Yo, kulit Bella dulu lagi teruk. Haa, kami pun mesti tengok hampa gatang. Haa, dia katok pun kurang. Okay, jom kita nak buat kening. Haa, Allah tak ada apa. Hampa jangan marah-marah. Kita tak mau. Bella tak mau marah-marah. Kita sonok-sonok. Kita buat live ni tak ada apa. Bella pun tak ada nak gaduh-gaduh dengan orang. Tak mau lah benda-benda ni. Bella tak mau. Hampa tak usah duk kalut-kalut. Sudah lah takat tu, sudah. Orang kata apa pun bekpi-bekpi takat tu, sudah. Ha, kita semang hak lain pula. Tak usah duk semang dah lah hak tu. Ha, kita semang hak lain pula. Nah, okay. Jadi, jom kita nak buat kening. Dan share terima kasih banyak. Terima kasih Bella ucapkan. Bella hargai sangat-sangat. Nah, sebab Bella punya Facebook ni jadi apa tak tahu. Okay, so kita nak buat kening kita. Bella buat pakai wax dahulu. Tolak kening bagi dia pacok naik duk atas lagu tu. Jadi macam tetiam dera tu. Haa, ah, nah. Krizen tu 60ml. Haa, ah, 60ml. Haa, ah, Bella memang muka Bella kalau tak makeup tak apa elok hampa weh. Hampa tunggu sat. Sat lagi makeup saya egok lah sikit. Haa, ah, nah. Bella pun tak pernah kata Bella ni saya egok ke elok. Tak pernah kata lah. Haa, tapi orang kata apa. Haa, biar kita makeup tu nampak lain tak apa. Haa, nah. Ha, jadi orang yang segok dah tak tahulah nah macam Bella ni tak pernah elok. Jadi bila kita make up tu insya-Allah lah nampak perubahan. Ha nah. Ha Bella ni tak pernah elok. Bella pun tak nak kata Bella segok. Hai adik, adik buat apa? Anak Bella. Hai, hai Ira Nazira, hai Diana, apa khabar? Ha dah kerat tengoklah Bella seronok. Terima kasih banyak. Hai Kak Bella. Terima kasih banyak Dini. Terima kasih beli barang dengan Bella. Ha nah. Okey. Suka Bella, setiap Allah tak ada lah. Bella ni bukanlah positif tau mana pun ada bangang juga. Okay, so kita tolak sini. Tolak kening kita dulu. Biar pergi kat Bella, kami dah sedia tengok start. Ya, kalit dengan Bella, ha. Okay, lepas tu kita buat turun sikit belah atas lah. Bella tak suka kalau pacok sangat. Ha, Bella nak pergi naik selai-selai je. Ha, Bella buat turun gitu. Ikhlas, ya, ya, terima kasih. Terima kasih. Share-share kat Bella, Ustaz. Terima kasih banyak, hampa. Bella tak tahu macam mana dah Facebook Bella ni. Ha, tak mahu malam-malam lagi teruk sebenarnya. Engagement petang tak apa. Pelik ni kata buat live petang ikutlah ni no. Okay, so Bella akan start buat kening. Bella pakai kening daripada CPG. Tak reti lah nak pakai wax. Fuh, hampa tekan tolak-tolak je. Bukan susah pun. Hampa try tengok. Saka kepok bunga dah sampai. Thank you. Yo, hampa pakai nak. Okay, so Bella akan straightkan kening Bella. Macam semalam juga. Kita tak mau buat bagi ada runcing-runcing. Apa yang jarang-jaring tu. Kita nak buat bagi dia straight je. Love sangat dengan Bella. Terima kasih banyak. Bella hargai sangat-sangat doa-doa dan juga hampa hak duk kata love-love ni. Bella seronok tak tahu nak habang. Okay, tu yang Bella duk buat live sebab duk seronok nak sembang dengan hampa, nak tengok hampa kata apa, hampa duk puji-puji tu syok. Haa, nah, okay. Jadi, kita walk turun dia beratas ni bagi dia belagar belah belakang. Haa, hampa try lah buat kening lagu ni. Kadang comel weh kening lagu ni. Bella dah hari kadang malas nak buat jenis runci-runci, rambin-rambin tu. Kita buat bagi dia nampak tegak elok lagu tu kata. Sat lagi Bella nak tengok cerita hantu sat lagi. Ha elok lah make up lagu ni cerita hantu. Cekek eh kot. Ya. Nak beli perfume ya. Hampa boleh dapatkan perfume Bella. Ha tiga botol. Ha satu kotak harga RM59 saja. Memang murah. Parti 90% parti tahan lama. Spray satu hari boleh bau. Okay so kita bubuh belah dalam. Hampa tiru lah make up Bella ni. Nanti bila hampa make up hampa tag Bella. Abang atas Bella kami make up cik Bella. Ha Bella tengok nanti nak.
InsyaAllah. Sama-sama kita belajar. Bella bukan cerdik sangat. Bella buat TikTok comel. Ha? TikTok comel kami pakai filter. TikTok Bella pakai filter. Kalau hampa tengok macam kulit cerah, nampak comel sikit, hidung nampak mancung sikit, mulut nampak merah-merah, Bella pakai filter. Di samping makeup-makeup nah, kita ada pakai filter juga. Ada filter ada tang tu pakai Bella. Dan Bella tak elok pun, tak apa saya elok pun. Okay, so kita straight tang ni. Boh gutu. Dia kena lagu ni kalu. Ha. Belaki diri sampai subuh tengok bini. Ha. Tengok lagu ni kata laki orang perkelih tengok. Hai Farah Aim, apa khabar? Ha ni kita buat lagu ni bagi dia straight lagu tu. Ha ada hari teringin nak buat kena-kena lagu ni. Manis sungguh cantik, suka terima kasih. Kami suka tengok hasil makeup Bella cantik. Terima kasih banyak. Ha orang Melaka nak beli perfume dia cari dekat Didi Fadirul, Muhammad Fadirul nah, pergi cari dekat dia. Tahu dia, elok-elok orang penjumpa dah. Tangkap gambar dengan dia sekali. Sekali yang perfume pun tangkap. Okay, so kita bubuh tang tu. Ha, kita buat lagu tu. Tahu dia, kening macam parang lah malam ni. Hai, misah-misah. Kening Hyun Jin. Ha, kening Hyun Jin. Hyun Jin kau, Han Jin kau hantar Bella. Sekarang kami dah pandai buat kening dah. Tengok Bella. Ha, okay. So, belah depan tolak. Tok Sah duk biak dia. Kita tolak dia. Ha, kita nak bagi belah depan dia cacok. Ha, nah kita buat cacok lagu tu. Okey, jangan duk lukis sampai depan. Sekali dia lagi maru. Kita buat tolak-tolak-tolak lagu tu. Ha, nah. Ah, bepi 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 hampa. Hampa jangan marah-marah nah. Kalau ada benda tak elok kau orang duk kata kat Bella, sudah takat tu je. Bella habaq kat dia benda-benda apa sudah takat tu. Ha, kita tak usah duk pi duk ni dah. Ha, takat tu sudah. Ha, bepi Bella tak ada masalah apa insya-Allah. Ha, okey. So, bila kita dah buat lagu tu, to dia buat hang kenin. Ha, buih macam dengan pokok cherry lah. Kening. Okay, tunggu set kita nak concealer. Hampa tengok beza dia bila kita buat kening ni, kita lukis saja-saja dengan kita concealer dia nyanyi lagu mana. Ha, dia kena concealer hampa lagi lawa lagi elok. Hampa pakai Anas Kosmetik punya RM35 saja satu. Kalau nak beli tekan link kat bawah. Ha. Tak mau beli pun tak apa, ikut suka lah. Tengok pun tak apa. Tengok saja apa salahnya. Okay, sambil-sambil duk tengok tu tekan lah butang share kat bawah, tak kena duit sekupang eh. Haa, love Bella, thank you so much kat Dini. Haa, nah, okay tengok Bella nak buat kening Bella. Okay, kita nak buat bagi dia straight piece eh. Haa, tengok Bella buat. Yo, terima kasih tengok Bella, okay. So, kita straight. Haa, straight je bagi dia duk lagu tu. Haa, nah. Yo, terima kasih tengok Bella. Hai Izzy Aunty, Bella minta maaf siapa yang Bella tak baca nama nah. Okay, Bella pakai daripada Anas Kosmetik Kod Sen. Okay, straight. Haa, straight kat dia. Tak sedap korang tak nak simpan. Kita nak pergi mana, duduk tang tu ya. Okay, straight kat dia. Haa. Tahu dia kenin lagu ni kata. Pergi rumah jiran. Lalu jiran pindah terus terkejut tengok segok sangat. Kenin. Okay, straight lagu ni. Haa, kenin lagu ni. Muka kita akan nampak teduh. Dia nampak macam, ambui kesiannya abang tengok ayam. Abang hulung oleh RM59 beli perfume. Abang kesian tengok. Buat kening lagu ni. Tak ada lah garang sangat muka kita tu. Jadi muka tiga sekupang. Okay, so kita blend. Lepas kita letak kita punya concealer, dia kena blend. Bila dia biar sakit jadi kelara bewak, dia kena blend. Straight. Nah. Hai, assalamualaikum. Suka dengan Kak Bella. Thank you Isma, Liana. Hai Azlina, terima kasih tengok Bella. Okay, lepas tu kita bagi tidur kita punya berui. Berui ni pun kita ada jual RM19 je. Berui concealer daripada Okaya Malaysia. Punya lah syok berui dia. Lepik elok lah. Tu. Kita straight bagi dia tidur. Aku tu tak usah duk cacok. Aku tu nak pergi mana? Straight bagi dia tidur aku tu. Nah, Bella tunjuk kat hampa. Hampa try lah buat. Tengok kening lagu ni. Kening parang. Kening parang ke golok aku tak tahu lah. Okay, straight belah depan. Straight je kening mereka. Orang Korea, orang-orang ni. Buat aku tu. Comel lah kening. Kena lagu ni muka kita nampak teduh weh. Dia nampak macam ih kesiannya tengok. Sepak sedap dia. Gitu. Tu dia. Parah. Lagi tu kata, "Abang." Pergi kat abang kalau abang terbang habis abang. Keluar habis kain-kain tu. Okey, so kita blend balik belah atas. Hak mana yang kita dah letak tu kita blend kat dia. Apa ke susah? Benda senang ya, nampak. Okey? Apa try buat tengok. Saya kau kena terima kasih susahnya makeup. Jangan tak susah. Hampa try lah buat. Dia macam ni. Makeup ni dia kena praktis. Bella, kalau hampa tengok Bella buat kening dulu, hampa muntah hijau. Lawak nak mampus kening. Kening macam mana dengan titi pulau ni. Apa? Jambatan Pulau Pinang. Bersambung. Okay, jadi kita straight je belah sini juga. Sama je cerita dia. Kita buat bagi sama je cerita dia. Straight lalu lagu tu. Lepas tu kita blend. Kening Korea. Kening Korea. Muka Arab boleh gitu.
Kita nak buat muka tu arak lagi, mata tu arak. Okey, lepas tu kita blend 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 bekas dia tak sat ni. Oh, rambut buat tu ni juga nak terkeluar lah. Dia nak terbalik lah. Nak nak ikut pungkuk lah sampah. Minat kat concealer. Boleh beli RM35 je. Awak yang hari ni yang jadi tak tahu hala ni. Bella minta maaf kat hampa nak. Hai Nana Okayo. Ha, okay. Bella pakai produk Okayo. RM19 je sebatang. Okay, lepas tu kita lalu belah atas. Biar dia tidur kuat atas pulak dah. Biar dia tidur kuat atas pulak dah. Okay, buat turun. Biar dia tajam belah belakang. Ah, buat turun biar dia tajam belah belakang lagu tu kata. Okey, lepas tu straight. Straight. Awak bersepa. Okey ke hampa apa sihat ke? Hari ni dengar kata orang kata pekih masih lagi 800 ke atas lah nah. Di Kedah ada 3 kes tak salah Bella, tapi kes yang banyak di Sabah lah, negeri Sabah. Bella doakan orang-orang Sabah dan juga di sekitarnya. Okey, semoga ni lah orang kata sihat-sihat semualah. Nah. Batahkanlah kita punya aktiviti. Bella patutnya esok pergi Penang, tapi disebabkan masalah sekarang ni COVID-COVID ni, Bella pun batalkanlah. Nah, sebab takut juga hampa nah. Kita dalam sedap tak sedap, kita duk rasa kita jaga dah. Prung prak prung prak kena COVID corona mampus pi aduh serial lah nah. Okey, so jangan duk katai. Ha, kalau tak ada kerja apa duk di rumah, kita duk lah pakat lawan tengok laki hang, hang tengok laki hang, laki hang tengok hang. Okey. So kita straight macam tu je kening kita. Kita cuba untuk straightkan dia. Lebih kurang tak apa dah lah. Okay, assalamualaikum. Siapa nak beli barang-barang Bella pakai, boleh tekan saja link kat bawah. Jangan lupa tak ada masalah. Okay, jangan lupa dapatkan perfume Bella. Bella tak pakai perfume Bella lagi, duk tak boleh ya. Okay, spray perfume, jangan risau. Ha, cukup syok pakai perfume Bella. Bau sedap hampa. Bella memang pakai kot bel selalunya lah. Okay, spray saja. Kalau spray kat tudung tu seminggu lekat kat tudung. Hampa pergi gantung dekat mana-mana, dia bau tu seminggu. Hampa spray kat tangan boleh bau sehari. Sebab parti kita, kita pakai parti daripada Switzerland. Dan parti kita ni 90% parti. Dia bukan sikit-sikit. 90% parti. 90% mana kata lagi 10% cuma alkohol, dan 90% ialah parti. Sangat-sangat sedap. Hampa akan dapat 3 botol dengan bau yang berlainan, dengan orang kata apa, packaging yang cantik. Okey, RM59 sahaja. Satu Malaysia ada. Kita ada ejen satu Malaysia. Nak jadi ejen pun boleh, cuma serendah RM282 sahaja. Dan pulangan yang lumayan kita bagi. Okey, Adora Lola Kim untuk area Johor boleh dapatkan dengan dia. Muhammad Fadirul juga di area Melaka. Depa ni, muamua ni, okey, Mak Fadirul dan Adora Lola Kim ni, Bella kan, depa beli, depa pakai satu kotak, depa terus jadi ejen. Sebab memang sedap bau dia hampa. InsyaAllah, Bella janji hampa berpuas hati. Bau tahan lama. Okey, 3 bau yang berlainan, hampa boleh pakai tukar-tukar. Boleh pakai tukar-tukar. Allah, belaga, belah depan pula dah, tek kentut sungguh. Okey, tak apa, tejah dia. Hai, assalamualaikum. Siapa yang baru tengok Bella, boleh share. Nah, perfume Bella ada ejen satu Malaysia. Kalau nak beli untuk COD boleh. Kalau nak buat hadiah-hadiah, minta je kat mereka suruh pasang riban ke, pasang apa ke, suka hati hampa lah. Nah, tak tahulah dia pecah ke tak pecah, aku tak tahulah tu. Okay, belaga apa dah kening ni. Memang ramai beli pakat jatuh cinta, sebab tu jadi ejen, tahu tak apa. Sebab memang bau dia sedap dan juga hampa puas hati. Sebab benda kalau kita nak jual, kita kena puas hati dulu hampa, barulah kita jadi yakin nak jual. InsyaAllah, kita janjikan kualiti yang terbaik. Okay, dengan packaging yang cantik. Okay, siap. Jom kita pakai foundation. Mana dia kakak hak tadi kata muka saya kotak-kotak, ada makeup, ada apa, parut-parut. Okay, boleh tengok nah, satu. Kera nah, satu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7. Tengok betul-betul sekejap dia akan hilang. Kita nak buat magic, cing, hilang. Sebab Bella akan pakai foundation daripada CPG. Foundation CPG ni dia boleh tutup parut-parut, parut-parut celakot atas muka tu hilang habis. Nah, tengok sekejap, 1, 2, 3, 4 ni semua akan hilang. Okay, cara dia senang sahaja. Okay, hampa letak atas tangan kau, letak atas mana-mana hampa nak ni lah untuk hampa mix kan. Sebab Bella akan mix dengan sakar kelopak bunga macam biasa favourite Bella lah. Okay. Terima kasih tengok Bella, boleh share. Terima kasih hampa. Bella kena ha, saya Bella Ejahana. Dia boleh letak balik sekejap. Kita boleh letak dengan apa orang panggil, kita punya ni lah. Okay, minta maaf lah nah. Bella terpicit lebih pula jatuh. Aduh, buang sikit. Aduh, kotak habis. Hai, luk liak Bella. Hai, assalamualaikum. Share. Terima kasih banyak-banyak tengok Bella.
Okey, so Bella akan mix dengan sakar kelopak bunga. Mana sakar kelopak bunga Bella? Jatuh pada lah benda ni. Okey, sakar kelopak bunga mix dalam foundation sangat-sangat bagus dan memang elok. Makeup kita lagi tahan dan juga yang bestnya dia bagi glowing. Ha ni. Okey, minyak sakar ni titik 2-3 titik dalam kita punya foundation, lepas tu hampa mix. Hampa kacau dia. Ha, hampa kacau minyak sakar dalam tu. Depa kata minyak sakar ni menatang apa Bella? Minyak sakar ni beauty oil yang sangat-sangat bagus, nampak Bella duk mix. Hampa masukkan beauty oil ni dalam hampa punya foundation, tak kira foundation apa pun, macam Bella bila pakai CPG. Okey, suara Bella deras sangat ke? Okey, Bella pakai daripada CPG, memang syok. Bella punya favorite lah foundation CPG, tahan lama, tutup habis parut-parut dan tidak berat dekat muka. Okey, Bella campur dengan sakar kelopak bunga. Jangan tinggal sakar kelopak bunga. Ha, nah, jangan tinggal. Cukup syok. Okey, kita pakai di seluruh muka kita, jangan tinggal. Ha. Okey, letak sakar. Hampa percaya cakap Bella, makeup hampa jadi glowing. Siapa dia yang selalu makeup tak glowing tu, try pakai sakar kelopak bunga, tengok jadi lagu mana. Okey, perbezaan sakar dengan minyak-minyak lain yang ada, dia ringan weh. Kadang setengah minyak tu bila kita letak dia jadi berat. Ha, kita berasa berminyak, hak ni tidak. Hai Tasha, Kak Dini masa stokis ada kaya. Untuk siapa-siapa nak jadi Bella punya stokis untuk sakar kelopak bunga, boleh tekan link kat bawah juga. Ejen-ejen, serendah RM260 sahaja untuk sakar kelopak bunga. Okey, dapat 10 kotak lebih. Ikutlah. Tengoklah hampa ambil hak yang mana kan. Kadang tu dia ada hak jenis pekeh-pekeh lah. Hampa nak hak mana, hampa nak banyak lagi. Kau ejen-ejen tu ikutlah. Nak edi-lili leader kau, suka hatilah. So kita buka untuk supply nak cari duit, nak cari rezeki. Main. Okey, kami buat sakar kelopak bunga dalam Bella punya foundation. Masuk makcik, masuk nak tengok saya, nak tutup parut saya ni. Okey. Pakai sakar hantu tak gagu. Hantu bukan hantar hantu. Tok-tok hantu pun main. Okey, foundation CPG ada 3 warna, 3 kod nah. Daripada kod Pratije, iaitu yang paling gelap yang Bella pakai. Kod Meganda, iaitu tengah-tengah untuk orang yang kulit sawo matang. Dan juga kod Biu. Biu. Biu nah, untuk siapa yang putih pakai kod Biu. Macam Bella, Bella pakai kod Pratije. Kod Pratije ni dia gelap sikit lah, sesuai untuk orang yang kulit hitaman eh. Okay, so tengok ah, Bella dek-dek senang sangat-sangat campur. Senang bila hampa campur dengan sakar. Okay, Bella kulit berminyak tapi bila pakai sakar dia tidak rasa berminyak. Sebab dia minyak yang sangat-sangat ringan. Okay, tengok lah siapa tak biasa tengok sakar pot bunga. Tengok dekat dalam dia ada bunga geranium. Okay, kita letak bunga geranium bukan bunga api. Nampak? Tu. Siapa yang tak biasa pakai ya Rabi? Rugi. Okay, nampak? Memang syok. Kalau hampa start pakai dah, hampa cahaya cakap Amin tak pakai hat lain dah. Memang syok. Sebab apa? Sebab dia buatkan kita punya makeup tu lagi tahan dan lagi lincin elok. Dia nampak macam glowing. Kadang tu bila kita pakai foundation, dia jadi kering. Perfume Bella memang wangi. Ya, terima kasih banyak beli perfume Bella. Bella hargai sangat-sangat hampa semua yang support. Lawa lah sakar. Ya, ejen KL ada-ada. Tekan nombor kat bawah untuk dapatkan produk-produk Bella pakai. Nak jadi ejen kau, nak jadi apa kau, jom sama-sama kita cari duit. Ejen perfume pun dibuka, ejen sakar kelopak bunga pun dibuka. Kita akan tolong material-material semua, kita akan tolong. Jangan risau, senang jual insyaAllah. Okay, siap Bella nak ni. Sebab apa orang akan repeat insyaAllah, sebab sangat-sangat best. Nah, okay, so Bella akan dek-dek-dek-dek macam tu. Dek. Tu. Tudung ambil pilar kotak pun tak apa sebab Bella akan pakai tudung ni sat lagi. Bella tukar. Okey. Udah, Bella suka lah. Okey, lalu tang tengah sikit lah. Dia tutup habis parut Bella. Jadi Bella ada parut kat bawah ni. Apa tak parut-parut hitam tu Bella tunjuk betul-betul ha. Okey, tak pakai filter, tak pakai apa. Kat TikTok betul lah pakai filter, hak ni tak pakai filter. Wah. Apa tak? Macam kata pisang ada dekat. Terkejut tengok. Okey, nampak? Okey, dia akan tolong hampa untuk tutup habis parut-parut. Kita pakai CPG memang elok. Foundation CPG RM19 saja satu sachet tu. RM19 sahaja sat nah Bella duk tarik tudung. Sekah ni dia jenis happy kat belakang. Dia jadi tak kuat je nak. Tahu dia jadi nak jatuh pi kat belakang. Aku rimas lah pakai. Sambung. Dia dah lah. Duk tak pi. Orang lain duk makeup duk senyap elok lah. Yang dia tu duk je nak telok. Nah, Razia Rashid perfume Bella wangi. Ya, terima kasih. Dek macam tu. Bella minta maaf kat hampa nah. Bella kelang kelabut sikit malam ni, tak tahu lah. Dia awal-awal mood kacau jadi lagu tu. Bella minta maaf kat hampa lah, tak sengaja. Sihat kau Bella, tak dengar Bella pokpet tak lekat hidup. Dia tak leduk lah tak dengar Bella ni, merasih lah. Okay, so
Bepi lah nak tudung Bella kotor sikit, minta maaf lah nak. Ha, Bella awal-awal ni nak dia serabut asap sikit lah, tu musat tau. Ha, mula-mula ni dia serabut asap, tu musat tak gelok lah. Bella cuba zoom kat muka ha. Nak zoom dekat mana lagi sat Bella buat? Assalamualaikum. Kotor sangat pada. Macam serak pun dekat-dekat. Macam serak pun. Ha, nak habis zoom dah apa eh? Ha, nak. Okay. Bella pakai CPG nah, foundation Bella CPG. Ha, hari-hari pakai CPG. Campur dengan sakau buat bunga. Ha, foundation CPG tekan link kat bawah, kita boleh tolong bagi nombor telefon. Okey, Bella dek macam tu. Nampak kurus dah Bella. Terima kasih banyak. Turunlah sikit berat kakak oi. Tak ada lah kurus sangat. Bella kena turun lagi berat sebenar-benarnya lah. Bella nyanyilah sikit nak lagu apa? Abang Amal. Maafku tak sempurna. Akhirnya di kau tak bahagia. Tuhan, cuaku mah. Ha, macam tu lagu dia. Okey. Cakap Lela tu kita tolen. Okey, jom Bella nak kontak Bella punya hidung, kontak dah kontur. Okey, Bella pakai daripada Juvia. Siang ni Bella tak jual nah, tak ada jual. Bella beli kat luar negara. Okey, tarik sini. Bella beli kat website dia Juvia. Cantik gigi-gigi buat sayang. Kan gigi betul. Aimah tengok tudung Bella ni, Bella minta maaf kat hangpa nah. Memang kena pakai saga, saka yo, sebab tu kami panggil dia saka, sebab kalau tak pakai sekali dia jadi gila. Ha. Okey. Tudung play out eh, macam nak lepak liat. Okey. Siap dah yang tu, jom kita dab. Okey, dab kita punya yang kita kontur tu untuk tanam. Okey, seduk sikit masukkan belah celah-celah ni. Ha, tu Siti. Okey, Siti pula dah. Masuk sini Siti Kasim. Hanurul Wahidah, apa khabar? Sihat kata. Sihat ke? Esok Bella lah petang lah esok. Bella rasa malam ni macam something lah. Bella tak tahu lah pasal apa. Bella punya Facebook ke? Memang orang tak mau tengok Bella dah ke? Bella pun tak tahu. Tak tahu lah sebab tak dapat notification ke? Bella pun tak tahu dah. Tak apa lah. Cantiknya tak payah filter pun. Terima kasih. Nah. Sis cover satu Malaysia. Tu kontok. Sorry lah apa. Kontok pula otak aku. Sama. Tudung pun cepleng op je lepak liat. Tunggu sat. Ya aku rimah hampa ya. Aku jangan ambil buang tudung ni. Apa sabar sat? Hampa sabar sat? Hampa mau duduk sabar sat. Aku naik angin lah ni. Hampa mau duduk sabar sat. Tocok wah. Tocok wah. Tapi karipak. Ya Allah Tuhan ku awak jadi apa malam ni. Subhanallazim biadihi malakutubihi. Kening tak sama. Sebelah panjang. Ya. Tu kau tak pasal. Boleh ejah nak. Terima kasih tengok Bella. Kadang Bella tak perasan ke apa kau. Terima kasih tengok Bella. Sekejap Bella ejah nak. No. Kalau kata sini pendek sikit. Ni panjang sikit kau. Okey. Terima kasih tengok Bella. Sekejap Bella buat nak. Okey. Kita buat hak lain dulu. Sekejap kalau ni Bella buat lain nak. Okey. Terima kasih tengok Bella. Okey. So Bella dek. Bella pun belajar juga. Bella pun tak pandai taruh mana. So hampa nampak tak kena, habak kat Bella tak apa. Nah. Kita saling-saling mengingati sama-sama lain. Oh, datang haram pun sama-sama lain. Sekati ya. Mampus buanglah apa eh. Okey. Buat pilihan nak tudung Bella tu. Saya kita buat lain tudung tu. Pi tukar tudung tu ke? Ish, aku rimah hampa nak buat macam mana tudung tak ada kot ni. Tudung ni ada lah tapi sekut kotor. Bella ni jenis kasar. Bila tak boleh pakai siap-siap tudung ni, saya kotor habis. Tak apalah no, tudung kotor sikit no. Tak apa siap, siap jolok kot mana tak tahu. Siap kita try jolok bila kot mana apa. Haa, jolok kot tu. Bella sorry tanya kahwin lagi, kahwin 5 orang dah pun. Kahwin dah. Hey, tudung ke play on. Bella semalam macam Lisa Big Pink. Oh, sungguh kau malam ni Lisa mana pulak? Nino pipi. Ha, macam tu lagu dia. Kau boleh sebut nama kami. Ha, apa nama hampa saat kami tengok kami hampa. Chef Ika, apa habis? Ha, Bella guna foundation apa? Muka kau pakai jawab pakai CPG je. Okay, so bila dah kita dah dek macam tu. Ha, kita pakai lah concealer warna cerah pula. Dia kena pakai. Hang percaya cakap Bella. Letak concealer warna cerah bawah mata, dia akan nampak lain terus. Ha, muka kita tak nampak kusam sangat. Okay, kita letak. Okay, kita buat bentuk apa ni? Bentuk ekor burung merak ni. Buat tang ni. Haa, nah. Buat tang ni. Okay, hampa letak tang tu. Haa, boh di celah-celahan bedah tu. Tatah ni sikit. Concealer Anas juga Bella pakai. Bella kalau concealer je, Anas kosmetik. Ingat Bella piak je, concealer Anas kosmetik. RM35 je satu. Haa, cukup syok. Bella memang setia. Okay, seterusnya. Kalau setia, jantan tak tahu ni. Tak apa, Bella pakai tudung tu. Sekejap kotak. Sekejap kita tukar lain lah tudung apa nah. Tak apa tu
comel terima kasih. Okey, so dek. Oh, bagi dia masuk dengan kulit kita tu, color dia tu. Bila pakai kot fan lah bawah mata. Okey, dia akan nampak cerah kat sini. Memang lawa. Sebut nama kami sekali. Hai Ina. Ha, okey, minyak saka tu boleh beli kat Fatia Jasni. Area Lokstar, area Jitra dia beli COD. Ha, nah, RM29.90 sahaja minyak saka. Memang elok. Sebab apa panggil saka? Sebab memang bersaka. Sekali pakai dia terus naik atas kepala. Tahu dia. Ha. Itulah tudung ni saya ikut make talk saya free lah saya ikut. Ha, malah ni line sekat-sekat ya ke. Ha, ya ke. Lah kesian lah. Line hampa ke line bela? Kalau line bela saya nak masuk jamban sekat. Okay, dek. Lagu tu hampa. Biar dia duduk elok dekat kulit tu. Ha, cukup comel. Ha, nanti tengok WhatsApp ya. Baik-baik saya bela tengok. Nah, minta maaf lah nah. Bela ni banyak. Banyak semua hak nu hak ni. Bela minta maaf lah. Kalut-kalut lah hampa. Oi, dunia. Bela kedah kat mana? Lok setiap. Ha. Biar pilih tudung tu lah kata. Jenis tangan lulak ni. Orang lain make up haram. Tak kotak yang bela pak. Macam nak pin lawan. Masuklah selut lah. Okay. Haa. Sebab aku tu. Iyo. Pip. Lens kat bela. Ada power. Ada sampai 800. Haa. Hak tak ada power pun ada. Ada power pun ada. Power ranges pun ada. Haa. Tu dia. Hai Dinali. Okay. So bela dah buat lagu tu. Okay, Bella nak letak sikit blusher tanam. Oh, cik pun contoh cik konon-konon blusher tanam lah. Bella nak pakai daripada Anas Kosmetik. Bella nak pakai kod mawar daripada Anas Kosmetik RM17.90 sahaja. Okay, letak atas pipi kita RM17.90 sahaja. Okay, RM17.90 lah. Dia punya lipstick ni boleh letak kat pipi untuk kita jadikan sebagai blusher tanam. Memang comel. Tak ada. Amboi elok eh. Ha, nah. CPG ada Jitra ada. Lah, CPG kan ada kedai kat Jitra. Pilah sana. Pi terus kedai dia. Boleh je. Hai Nurus ni, biar je lah tudung tu itulah kata. Biar lah takut hampa lah nampak kotak. Mata cantik ni putih lawa. Terima kasih. Mata kami pakai lens kami. Kod natural brown memang comel. Ha, okay. Yo, dapatkan perfume Bella sekarang. Hampa jangan lupa. Memang sangat-sangat syok. Untuk bulan 10 ni, siapa yang beli ada cabutan bertuah. Nah, kat hampa ada cincin emas, gold bar dan juga beg berjenama. Untuk ejen-ejen yang sign up bulan 10 ni pun akan dapat dekat hampa, handset, gold bar dan juga cincin emas dan juga beg tangan berjenama kita nak bagi. Iyo, pipi. Ah, Ismaino beli kat dia di JB. Yo. Okay. Omel lah sikit. Daripada tak saat ni macam marilok. Okay, bo. Bella cute make up semalam jealous Lisa Blackpink. Ayuk. Perfume Bella tahan lama basuh pun wangi betul. Basuh kat tangan pun wangi lagi. Tangan duk bau wangi. Okay, siap dah yang tu. Jangan lupa lock make up kita. Bella habak sedia-sedia. Muka kita, bila dia pakai foundation saja, bila kita pegang, dia akan lekat di tangan. Sebab tu memang kerja dia. Memang foundation dia berbentuk liquid ataupun kita kata cecair. Bila kita letak atas muka kita, dia akan berasa macam ada pinggan lekat atas muka. Sebab tu nama dia foundation. Dia duduk atas muka dia tu. Ha, jadi kita kenalah set ke dia. Kita set, kita pakai Mili loose powder. Okay, Bella loose powder memang pakai Mili sahaja. Cukup-cukup syok. Ha, sebab apa dia punya bedak dia tu halus macam bedak sejuk bodoh tu. Cuma elok nak mampus ni. Ha, nah. Okay, dia punya warna dia translucent. Translucent tu kata dia tidak ada warna. Nampak macam ada warna. Tapi bila kita letak kata, okay, dia tak ada warna. Dia bodoh ya dia. Ha, cukup syok. Okay, ambil telur ni. Apa pakai telur ni cukup syok dia tajam. Okay, hampa letak masuk dekat kita punya celah-celah tu. Okay, muka kita dia ada celah nampak ni. Tangan ni celah, tangan tu celah. Okay, dia kena letak di celahan-celahan makcik ya. Ah, kita letak. Bila kita letak, dia akan tolong set. Ah, dia akan masuk dekat kita punya celah-celah tu. Ha, cukup syok. Ah, tu masuk sikit celah-celah, tepi mulut, tepi hidung. Okay, ni tepi hidung ni kan dia ada kelarah tang tu, kita letak. Perfume Bella pakai pagi petang bau lagi. Allahuakbar. Terima kasih banyak atas feedback. Lotik kentut apa duk atas mata pula dah. Minta maaf pun lah. Hai pun dia lulang sangat tak tiang. Yo, ha, nah kita letak saja. Ada ada apa pun bulu mata. Okey. Satu lagi tempat senyum. Tempat senyum ni dia tak kira orang, laki orang lagi senyum, nampak? Nampak laki orang dia senyum, nampak tok orang dia senyum. Hampa letak dekat tempat senyum ni. Bella duk kata sedia-sedia dah. Kalau kata hampa yakin sehari tu hampa tak senyum ke orang, tak apa, hampa duk ni. Hampa duk aku tu sehari.
Kalau kata hampa jenis tak senyum kat orang, tak sembang, tak kungkang-kungkang, tak apalah tang ni dia tak pecah. Tapi kalau jenis dok tak dok kenyeh, dok tak dok kenyeh, hang pakai. Bila hang pakai, dia akan lock dekat tempat tu. Hampa jangan takut. Sebab dia halus bedok ni, RM40 saja satu ni tahan lama. Satu ni tahan lama. Ha, nak cerita bagi, satu bekas ni pakai sekali dengan jiran-jiran hang pun tak habis eh. Ha, kalau kata nak tonyoh muka tok hang pun tak apa eh. Elok RM40 saja. Macam lain sangkut lah. Ha, bela sekali dia senyap, orang terkejut. Ha, tekan nombor kat bawah nak beli RM40 je loose powder ni. Punya lah elok hampa aci lawan dengan bela. Kalau tak elok, pelukus lagi. Okay, siap dah yang tu. Kita pakai compact powder. Spray dekat Guardian, bukan Watson sayang. Guardian, harga sama RM29.9 kupang. Ha, berani Guardian main harga. Tiba. Okay. So, kita akan pakai compact powder Pebert. Okay, jangan lupa NRC. Ha, Nuit Rosli Cosmetic. Punya le elok. Nah, Nuit Rosli Cosmetic NRC. Bella pakai kod medium beige. Dia ada banyak colour nah. Kod honey ada. Kod caramel ada. Caramel. Kod mana lagi? Kod medium ada. Kod light ada. Ikut kulit kita. Hampa pi dekat hampa punya... Hampa, mereka punya website ke, mereka punya IG ke, Facebook ke, NRC Cosmetic. Hampa pergi cari compact powder dia, cukup syok. Compact powder dia, kalau kita tak make up, kita pakai compact dia saja pun boleh. Tengok bila letak kat tangan contohnya. Sebab dia memang coverage dan dia ada SPF siap-siap dah hampa. SPF 35. Ah, tu. Ah, dia terus cover. Macam kita ada parut-parut sikit-sikit tu dia boleh tutup. Ha, nampak dia blur. Kalau ada pori-pori pun boleh tutup sikit. Dia akan blurringkan kita punya muka, nampak? Ui, jadi blur terus tangan. Beza kalau kita tak pakai, nampak lagi tu. Ha, tu dia ada jadi blur-blur dah. Ha, punyalah kita kata dia punya coverage dia tu cantik. Okay? Ha, macam muka yang ada makeup, kita tap-tap-tap macam tu atas muka. Ha, gebu terus. Gebu macam pungkuk baby tu. Cukup syok. Ha, patut ni Rosli gebu. Ha. Hmm, ingat kau bila marah kat siapa dia, dok? Mana ada? Okay, letak. Bella pakai kod medium beige. Sebab Bella punya foundation gelap sikit pada kulit. Bella nak pergi cerah sikit. Kalau hampa pakai compact powder yang... Hampa ada compact powder gelap, pakailah foundation cerah sikit. Malam ni tak ada cerita hantu. Sekejap lagi kita cerita kat hampa. Hmm, Bella nak cerita malam ni sambungan pada Asih semalam tu. Cukup takut cerita dia. Malam ni kita nak cerita lagi. Cerita baru. Ada cerita baru kat hampa. Okay. So, Bella letak saja compact powder NRC. Cukup syok. Okay. Cukup syok. Kak Bella kalau pakai colour ni. Sekejap lagi kita pakai colour ni. Bella ni. Apa? Apa lagi? Takut kotor. Apa kotor habis dah. Bella tak boleh pakai hat tudung. Nak pakai dah tu sekejap gini. Okay. Kita tok je. Compact powder NRC ni dia akan tolong set makeup kita. Anak tepuk tepah tepuh tepah pun tak jadi apa. Aku nak tengok kat Asih. Tengok dah marin. Aku tengok dengan Fik bahan. Takut cerita dia. Hantu makan pori-pori. Ada ke patut bila pak? Hantu makan uri aku kata pori-pori. Gila. Okay, so kita dek kita punya compact powder NRC. Ya Allah lawa lah compact powder dia SPF 35. Ada siap-siap dah. Lepas tu pula. Dari cerita Asih tadi kat YouTube tak ada. YouTube dia tak ada YouTube. Dia ada kat Netflix. Okay. Nampak tak compact powder dia punya lah lawa. Dia ada skincare benefit dekat dalam lah. Boleh tolong kita juga untuk kulit. Ha, bukan kata pakai bodoh-bodoh. Ingat benda sejuk nyonya ke? NRC ni, Nuit Rosli Cosmetic. Gila, hang tak kenal. Nak sumpah mampus. Okay, bila kata dah siap ada yang tu, buang. Lalu loose powder tak siap, jangan duk biar. Rik jadi kelawar berwok. Buang. Bila minta maaf hampa nah. Silap-silap sikit kata, hadang bila ni merapu. Okay, dek. Cerita apa kat Bella? Malam ni cerita sambungan tan-tan-tan. TV berapa? Tak ada lah TV. Dia duduk dekat Netflix. Netflix. Pergi beli Netflix ni. Pergi pakai buka TV. Netflix. Ataupun apa cari lah. Boleh download je tak mana-mana rasanya. Tapi Bella ni tak kerti juga benda-benda aku tu. Hantu tu makan pori-pori. Bella cerita ada ke patut Bella ni kadang tu. Tiga selendang juga. Cukulat hat. Boy. Hantu tu makan uri. Bella kata makan pori-pori. Harga NRC RM79 saja tahan lama satu compact ni. Packaging lawa nak mampu eh. RM79 sahaja. Boleh dapatkan dekat NRC Cosmetic. Tahu gebu je pukul baby lah. Eloknya. Incum ping. Ha, dah gila lah. Ya, orang pening mampu eh. Ya, kota Kinabalu. Ha, perfume Bella beli lekas satu Malaysia ada wangi nak mampu eh, packaging lawa. Hampa tak beli hampa gila kau. Hantu pergi gila ni kalau bau dia ni.
Okey, RM3.59 je. 3 bau. Ha, nah ekstrak ekstrak kita pakai alkohol daripada ekstrak tebu, bukan binatang ke beruk ke dak. Dia pakai tebu. Ha, jadi mesra solat. Ha, hantu makan cucu-cucu. Ada ke patut kau selawati hantu tu makan cucu-cucu? Hantu apa? Ceplos. Ha, hai Wan Syam, saya kita sambung cerita hantu. Hampa dengar dak? Hampa dengar dak? Ha, belo. Belo nak cakap hampa cerita hantu takut hampa. Sambungan pada Asih tu, Asih. Tu sambungan dia kan bila cerita malam semalam, depa cucuk sikat dekat dia punya pokok dia kan. Last sekali tok bomo hak yang pakai spek mata macam use apa macam use buat macam musme tu. Allah ya Allah. Macam musme tu tok bomo tu dia cucuk sikat tu dekat pokok. Elok pada masa tu kata om tak make up dah lagi. Elok pada masa tu kata Asih tu pun mampus. Ha, kira hantu dia tu duduk di sikat tu dekat pokok tu. Ah, bila cerita. Ni sambungan dia. Ah, tajuk sambungan dia Danur. Danur, Danur, Danur. Okey, sambungan dia Danur. Ah, sambungan nombor 2. Oh, Sat nak pakai makeup Sat eh? Tak ada di makeup, duk cerita hantu kat hangpa mampu. Okey, Sat apa? Sat cari post-it, tak cari eyeshadow, tak jumpa ni, duk tang ni. Kanan eyeshadow ni ada kaki. Okey. Lepas tu kan. Ha, Ruby Ana naik komen. Hai No Lela Cairo. Okey, Bella nak pakai palette daripada Lorin lah. Ada 10 color eyeshadow, 2 color contour, 1 color highlight, 2 color blusher. Semua ni harga RM97 tapi sekarang ada offer. Beli sekarang RM87 sahaja. Offer kurang RM10. Memang murah. RM87 saja dapat 10 color eyeshadow, 1 color highlight, 2 color contour, 2 color blusher. Hai ni Bella akan pakai semua daripada palette ni. Okey, 10 eyeshadow Bella pakai, sat lagi 1 highlight pakai, 2 contour pakai. Lepas tu kita pakai blusher. Okey. Oh, seram bak hang. Ha, sambungan dia nak cerita kat hangpa. Danur ni sambungan nombor 2 pada Asih tu. Tam. Ada satu keluarga ni, dia pi duduk rumah hak yang rumah dulu-dulu hak duduk depan ni tu. Depan apa? Depan pokok tu. Depan pokok hak duk ada si Asih tu. Ha, pokok hak yang ada Asih tu keluarga ni piduk tang tu. Pas tu yang kebodohnya anak dia hak kecil hak perempuan ni pun dia pi main di pokok tu pada waktu senja berlalu. Pam pam pam. Ha, Allah. Ha, kejut aku. Ha, nah sat buat hidung dulu. Okey. Tak lelaki ku main nilai tang ni mampu aku tadi. Pas tu kan. Allah nak cerita pun susah ah. Okey, pas tu apa nama budak ni yang bodohnya dia pi tarik sikat tu hangpa, dia pi tarik sikat tu. Kot kata nampak sikat. Tu so duk tariklah budak. Oi, pilah bisak Putin ke? Ah, ha? Masuk ubi kayu ke? Yang hang pi duk main sikat bawah pokok besar tu pasal apa? Pokok macam-macam pokok duk ada, pokok bonsai ada, pokok ayam ada, pokok ayam lah dah. Macam-macam pokok ada. Yang hang pi main dekat pokok besar tu pasal apa? Ha, sat nah kita buat kerbit hidung dulu. Ha, nah kita pakai contour daripada palette Lorin. Ha, satu palette ni harga RM97 tapi ada offer. Jimat weh, jimat nak mampus RM87 sahaja. Beli sekarang. Ha. Ha, sambung cerita semalam. Okey, Bella buat hidung bagi mancung sikit. Nak buat nak patung kan malam ni, nak patung rarak. Ha. Lepas tu kan budak ni yang dipitarik sikat tu, yang si Asih ni dia pun keluar. Ceng. Ha, macam tu. Dia pun keluar kan. Ah, siapa suruh hang pergi tarik sikat? Lepas ni kalau hangpa jumpa sikat mana-mana pergi tarik. Ah, kalau mai tu keluar mai Hyun Jin ke Pak Jimin ke tak apalah, pilah tarik sikat tu 5-6 kali setahun pun. Kalau kata keluar mai macam Asih tu nak kira lagu mana? Dia mai pula Asih tu. Jam. Kalau Asih tu mai bagi salam tak apa juga, dia memang huk lagu tu terkejut kita. Kalau dia mai assalamualaikum. Ha, macam tu tak apa juga. Okey, jom kita contour pipi. Hmm, okay. So Bella pakai daripada palette Lorin saja. Hmm. Takut aku eh. Okay, kita bubuh sini. Apa tak usah usik aku kutip pun kok ikut. Okay, Bella nak pergi kecil pipi. Iyong pipi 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 kan tu macam tu lagu dia. Okay, kita nak pergi kecil betul-betul kita tarik. Hmm. Kau tu dah runcing sikit dah tu. Runcing. Ha. Baru layak Asih petang tadi. Danur satu dengan dua pun dah tengok Asih lagi seram kan. Bella lagi takut cerita Asih. Oh, sebab dia nyanyi tu.
Kalau dia nyanyi lagu A Twinkle Twinkle Little Star, tak apa juga dia memang dia menyanyi. Oh, jujur takut. Okay, so kita bubuh ya kat lagu kita, makin runsing muka kita. Ya, dan share, terima kasih mak. Iyo pip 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 pip. Ha. Tajuk dia asih. Ha, okey. So kita belahkan bahagian dai kita sikit, kita letak. Ha, Bella nak bagi kecil je muka hai ni. Cerita hantulah aku duk geloklah pula. Aduh. Okey, Bella melawak ya nak hampa. Jangan takut, tak apa cerita ya. Okey, kita buh sini. Apa share-share tunggu sampai habis tau. Bella makeup segok lah ni. Yang pip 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 alawanya ya salam ya mujib tiba. Okey, so kita bos ni. Lawak adik-adik paham tak sayang? Sihat sayang ya. Okey, so kita bos sini. Saya gok lah depa. Ah, pakai sari katuk sekali dengan pintu-pintu kereta, katuk sari sebab tak cabut pala. Ah, nah. Kak Bella ya. Ah, nah, ni cerita seram ke lawak? Dua-dua boleh eh. Dia seram komedi. Ah, nah. Lagu dia tak boleh nyanyi, naik bulu roma. Itulah berkata bulu roma, bulu-bulu pungkuk naik habis. Okey, so kita buh ni. Ah, nah. Ya Siti. Kak Dini dah share dah. Terima kasih banyak Kak Dini. Ah, nah. Yang pipik-pipik Hana Shakira macam cerita hantu lawak dengan Bella. Oh, cerita hantu serius tapi Bella cerita jadi lawak. Oh, takut pula ah Bella. Lagu canggung sekali. Hati ketipak ketipung berlagu canggung. Bila hati berlagu rindu, siapa nak tanggung? Ha. Okay, so kita oh macam tu. Nampak muka kita nampak kecil sikit. Pakailah contour. Bella pakai contour daripada okay, palette Lorin. 10 color eyeshadow, 2 color blusher, 1 color highlight dan 2 color contour. Ha, 87 sahaja. Daripada RM97 tinggal RM87. Ha, okay, seterusnya Bella akan pakai blusher. Blusher Bella akan pakai color orange. Okay, Bella pakai color orange mana? Dah beruh tak jumpa. Okay, Bella pakai color orange daripada palette Lorin lah. RM87 saja satu. Ada offer lah daripada RM97. Okay, terletak orange-orange sikit. Haa, nah. Hari-hari je tu basuh tudung, tak basuh pun lah. Haa, Bella dua kali pakai baru basuh. Kalau pakai sekali basuh mampu. Sebab Bella duk pakai tudung ni je. Duk buat live ke makeup-makeup ke. Lepas tu Bella basuh lah. Haa, tapi letih kat hampa eh. Bella sorang-sorang ke. Haa. Okay, Bella campur sikit color pink-pink. Buat hilang borong, hilang boring. Demam laki mengai. Oh, laki hampa mengai tak mana. Mengai elok-elok lah. Jangan mengaikan mulut merah pula. Sambutlah cerita Bella. Cerita habis dah takat tu ya. Cewa. Lepas tu Asih ni nak cerita ke hampa. Dia bangkit balik. Hak duk tidur lama-lama dia bangkit balik. Lepas tu dia pergi kacau lah keluarga mereka ni. Budak kecil hak yang pergi pandai-pandai pergi tarik sikat tu. Nak cerita ke hampa. Lagu tu je lah. Cewa dia kacau mereka lah. Lepas tu pun dah tengok sendiri cara macam mana mereka bagi dia ni tu. Okey, kita buh dagu sikit. Okey, nak buat bagian mata dah. Bagian mata malam ni lawa weh. Hampa try lah buat lagu Bella buat. Okey. Lama eh. Woo. Makcik tengok, makcik macam ayuk. Macam gitu kan. Okey. Siap dah yang tu. Kening saya kita ajar lah. Okey. So, Bella akan dab sikit. Hak mana atas mata Bella. Yang mana kita rasa macam hak yang bekas-bekas ada concealer-concealer. Kita dab balik. Okey, Bella akan pakai eyeshadow daripada palette ni lah. Macam biasa. Okey, RM87 saja daripada RM97 dia ada offer. Okey, ada offer. Hai Puan Dila Fika. Okey, terima kasih tengok Bella. Tak maaf lah. Bella baca nama tak betul ke apa. Kau tak tahu halau sikit Bella. Pang. Okey, Bella akan ambil Coat Soft Coco dulu. Lawa blusher. Terima kasih Bella pakai. Okey, so kita akan blend di bahagian kelopak mata kita. Memang cerita Danur tu best lah. Nampak orang cerita. Danur tu maksud dia mayat tak Bella. Tak pernah tak lawa Bella. Terima kasih. Okey, so Bella dab pada blend. Okey, blend saja di bahagian kelopak mata yang kat atas ni. Macam tu. Okay, suka tengok hidung Bella buat. Saya buat banyak kali tak jadi. Tak apa, kita boleh belajar slow-slow. Try buat. Bella dulu pun tak pandai sayang. Abang betul kat hampa. Slow-slow. Ni Bella contour bagi gelap lah. Sebab Bella nak bagi nampak cantik sekejap dalam gambar. Hai Amalina. Hai Syafika. Untuk harian jangan gelap sangat lah. Takut orang terkejut sekejap tengok batang hidung kau kat kredit. Hai, Bella buat kat Chris kau? Ya. Tak apa Bella, terima kasih sudi sebut ya Puan Dila. Hai comel sangat, terima kasih. Kak Bella sebut nama saya. Hai Nur Azrin. Okay, Bella blend. Idola, hai Syah.
Syah might not. Sihat kata. Okay. Bella tarik sampai belakang sikit. Color dia. Bella tetap di hati cantik. Terima kasih banyak hampa. Bella hargai sangat-sangat kata-kata pujian tu. Okay tu yang dia buat lah. Itu sebab orang duk puji. Makan puji. Okay seterusnya Bella akan letakkan color coklat gelap. Okay Bella guna dekat palette Lorin ni. Dekat sini. Di bahagian kelopak yang kita nak cut sekejap gini. Bella nak cut kita punya crease. Okay jadi kita letak kat bahagian sini. Hampa letak, hampa tekan dia ada hampa punya bola mata, hampa letak situ. Okay, hampa letak dekat sini, warna coklat. Okay, blend ke bahagian belakang. Macam tu. Okay, buat macam tu. Tiru lah Bella buat ni, kat Bella saya duduk dulu start. Ya, samalah kita. Okay, kita letak sini. Kami buat kat Chris tapi tak edit sebab sepet. Sepet lah cantik buat kat Chris, nampak mata besar. Kak Bella duduk kat mana? Kak Bella duduk dulu start. Mata hidung kakak kredit. Muka macam Ellie Mazin. Empat darai duduk di belakang tangga. Macam tu. Hai Bella lawa. Hai Ensha. Bella putih nolah ni dok. Bella ni hampa nampak depan lampu ni. Suka dengar kak Bella. Bella thank you hampa. Okay. Kita geng. Ya. Yeah. Lawa mata terima kasih. Okay so Bella blend color coklat di bahagian atas mata Bella. Okay. Bella, Bella minta maaf nak sekejap lagi. Katalah ada orang telefon kan. Bella memang duk berasa dah orang ni akan telefon handset Bella. Dia pun kan kira. Katalah Bella punya live mampu. Tolong masuk balik nak cari makeup baby lepak sebab takut tak net notification. Okay, Bella buat lagi tu. Comel mata. Apa try lah buat? Nah, kita nak buat ala-ala anak patung apa, arak. Okay, so Bella blend. Warna coklat dahulu. Hai Mazni Saleh. Hai Kak Bella Hanur Ahmad. Muka macam Liza Hanim. Terima kasih. Lama tak tengok Liza Hanim. Dia pun tak ada nak gelap TV. Kau aku tak tengok TV. Cantik mata Kak Bella. Kalau boy shadow tak nampak mata saya. Oh ya kau. Tak apa kita try buat dia nampak. Okay so kita buat lagu tu. Lepas tu Bella akan blend bahagian luar. Sabah ada tak Soki Perfume? Ada. Tekan nombor kat bawah. Bella bagi nombor telefon. Hai Kak Sa. Cantik mata Bella. Terima kasih. Okay lepas tu Bella blend. Muka cik Datuk Siti. Hai, Assalamualaikum Siti. Siti nyanyi lagu untuk awak ya. Okay. Empat darah duduk di. Bila nak datang nilai, nanti Bella pergi lah hampa. Tak ada COVID corona sampai dah hampa. Masalah COVID ni, Bella seraya nak pergi mana. Okay. Lepas tu Bella akan intenskan sikit lagi bahagian sini. Nak bagi dia gelap sikit je. Okay, so jom kita cut kita punya crease. Okay, Bella dah buat macam tu, dah kira okay dah. Kita dah blend. Kita akan cut kita punya crease. Okay. Bella nak ambil Bella punya concealer brush. Okay, kita ambil concealer. Bella kalau crease Bella pakai daripada Tarte. Okay, untuk concealer Pandora Bella, Bella beli dekat Bella punya cam-cam ni. Okay, cam dengan bead ni Bella beli dekat kedai Emas Faid SK dekat Seri Kembangan. Boleh buka IG mereka, kedai Emas Faid SK. Hampa boleh tengok kedai Emas Faid tu. Ya Allah, banyak sangat-sangat mereka punya cam, sangat-sangat lawa. Kalau hampa suka, bukan kata Pandora punya style saja, macam-macam style ada. Okay, dan juga mereka, harga mereka tidak terlampau mahal. Lepas tu orang kata apa, sesuai lah nah. Dia punya design pun design-design yang terkini ha. Memang lawa. Hampa boleh pergi tengok. Bella suka beli kat situ. Okay, kedai Emas Faid dekat Seri Kembangan. Dia punya IG hampa boleh beli online juga kat depa. Bella pun beli online je. Depa duk post kat Bella. Bella beli online. Hampa buka je IG kedai Emas Faid ataupun hampa buka FB. Beli online pun boleh. Okay, jadi kita akan cut kita punya crease. Bella akan buat macam tu je. Senang je. Tarik je. Tak payah tinggi sangat. Sebab kita nak buat challenge nak patung je. Hai Bella, awak idola anak sis. Ya Allah, Akbar. Terima kasih banyak. Okay, salam lah. Terima kasih adik-adik. Kak Bella minta maaf ya sayang-sayang ya. Kadang tu Kak Bella ni merapu juga. Jangan ikut benda yang tak elok. Ikut benda yang elok je. Hai Julia. Lens Bella lawa ya. Hak ni ikut natural brown. Memang comel. Nak perfume boleh dapatkan sekarang. Satu Malaysia ada Bella punya agent. Nak jadi agent pun boleh. Boleh cari leader-leader Bella. Atau tekan je link kat bawah. Kita akan tolong bagi nombor telefon. Ikut area hampa dekat mana kau pun boleh. Okay, jadi Bella akan letak kita punya concealer untuk cut kita punya crease. Okay. Boleh sepik mau. Ya. Alustak area mana? Alustak mergong sayang Bella. Sihat hampa semua. Okay, Bella buat lagu tu.
Kak Bey pakai concealer lawa. Concealer tak. Beli kat Sephora. Boleh beli kat Sephora. Concealer tak ni memang elok untuk Kak Chris sebab dia pekat. Tapi kat Malaysia kita local pun ada yang memang lebih kurang dengan tak, iaitu jenama Hot Girl. Dia punya concealer sama pekat dengan tak ni. And then dia lagi murah. Tak ni harga dalam 100 lebih. Hot Girl tak sampai pun 100. 50 lebih ke? Okay, Bella buat macam tu je dulu. Tak payah terlampau nak bagi sama-sama sangat kau, sebab saya kita nak letak apa panggil glitter. Okay. Bella cuma buat hush-hush saja. Perfume Bella COD kamu tim Perak ada dah? Ada. Brush jual tak? Jual. Brush ni ada jual. Okay, seterusnya kita akan ambil eyeshadow warna putih. Okay, Bella akan ambil eyeshadow warna putih dekat palette ni. Okay, Bella akan set Bella punya concealer. Okay, kita set kita punya concealer. Okay, warna putih lah. Kalau nak buat warna warna apa, warna tanah pun boleh. Buatlah warna coklat-coklat kau letak pun boleh. Okay. Hak mana belagak dengan warna putih, jangan takut sebab kita boleh define balik. Makeup ni kita buat aja, jangan takut. Siapa dia? Dia minta alamat pula. Sabiak set. Luku dai sikut. Hai tayang, berseri mata, terima kasih banyak. Okay, yang tanya pasal kulit, Bella makan sea berry sahaja. Sea berry, Bella punya suplemen tambahan setiap hari cuma sea berry sahaja. Nah, sangat-sangat best. Ada haba tu sauda, ada madu, ada macam-macam kat dalam dia. Hampa boleh consume. Ibu mengandung boleh minum, boleh minum, boleh consume. Okay, 6 bulan ke atas perut. Okay, kalau hampa menyusu pun bagus untuk tambah susu. Okay. Sea berries. Nah. Satu kotak 29, 3 5 kotak 100. Dekna tak ada duk rumah dia. Okey, seterusnya Bella akan ambil brush kecil ni. Hai hampa. Ha, sabar sat. Bella duk tengah podcast ni. Okey, lepas tu Bella akan masukkan dekat tempat tak sat. Okey. Dia bukanlah kat crease yang betul-betul define sebab Bella just nak buat bagi nampak mata tu kelopak mata besar sikit. Okey, lepas tu kita letak sini. Ya, letak concealer. Letak concealer. Hoi, hangat hampa hari ni. Cerita pasal asih dan dah hangat. Kena lawa terbentuk orang kami buat kot. Oi. Kalau tak buat, angok. Mata Bella putih bersih. Mata Bella macam ni dia kecil. Okay, samping tu untuk kita jaga, Bella memakai vitamin C. Makan vitamin C, C berries tu. Power Bella daripada 600 tinggal 400.5 je. Alhamdulillah. Kedok rabun teruk lagi. Bella makan C berries saja. Okay, so siap dah yang tu. Okay, Bella akan buat eyeliner. Okay, eyeliner bahagian sini dulu. Hai hampa, thank you tengok Bella. Malah nak buat macam anime-anime, anak patung Arab sikit. Okay, so Bella akan pakai eyeliner macam biasa. Daripada 2 step eyeliner by Loba Cosmetic. Okay, ada 2 kepala. Okay, harga RM35 sahaja. Memang hitam elok sebab tu Bella suka. Dia hitam elok. Aircon pasang Cik Aziz tapi hangat juga. Sini pun panas. Itulah Kak Mel kan. Okay. Nak dapat kapal Bella satu Malaysia ada jual. Boleh beli. Okay, Bella akan macam semalam juga. Kita akan buat straight high ni. Tak mau tinggi-tinggi sangat. Bella buat macam tu je. Okay. Okay. Tolak macam ni. Kita letak je chop je macam tu. Memang senang pakai mask apa eyeliner ni. Tak payah teruk-teruk, dia chop lagu tu je. Okey, eyeliner dia hitam. Pekat nampak oi. Sat Bella zoom sikit. Eyeliner dia pekat elok. Okey, siapa tengah cari eyeliner yang tak apa nak reti pakai, boleh pakai Loba Cosmetic ni. Sebab dia punya wing tu kita tak payah lukis, dah chop dia. Ngelok pula jelo. Hai hampa. Bila minta maaf lah, tak baca nama. Okay, lalu je kat situ. Okay. Lalu kat situ. Tarik. Lawa. Kan lawa tu kalau kita buat. Lens Bella boleh buat power? Boleh sampai 800. Okay, Bella buat lagu tu dulu. Bahagian atas. Okay, lens colour apa? Colour coklat. Code natural. Hampa pakai lah colour ni. Kala ni kalau keluar harian pun lawa. Untuk kita pakai hari-hari tak nampak bodoh weh. Kadang kan setengah lens tu dia nampak pelik. Hak ni comel je. Marker ke tu? Dia macam marker style lah. Dia macam marker. RM35 sahaja. Memang hitam elok pekat.
dan tidak sememeh kalau teriak kau keluar hingus kau keluar hingus apa tu keluar air mata kau keluar air apa pun dia tak keluar dia tahan ha okey ha kalau awak kita buat ha tak payah kalut dah belah haram tak tengok cermin ha tengok kat kat handset ya okey harga dia RM35 je kemas aje kita punya apa wing kita ni ekor kok burung merak cantik lens Bella kan memang lawa ni kot natural okey bila siap dah yang tu Bella akan tarik bahagian depan bismillahirrahmanirrahim aku seria lah okey ha oh, Bella suka eyeliner dia eyeliner dia pekat okey nak beli tekan link kat bawah foundation salah RM1 je kok okey Bella akan cantumkan bahagian depan. Oh, hak ni mencabar hampa. Hey, ketak tiang tangan-tangan lah. Haram tengok cermin tu dia lah. Okay. Hai, bila saya go dah. Terima kasih, Cik Aziz. Okay, Bella akan tarik mic ke depan. Lambat sikit hampa. No, memang susah yang ni. Okay. Bila buat lagu tu dulu, saya kita akan sambung belah bawah pula. Pupi Bella memang best wangi. Spray sikit bawah satu bilik. Ha, memang weh. Minyak wangi Bella. Ramai yang beli. Macam cikgu-cikgu kan. Dia pergi sekolah. Murid-murid duk tanya. Mak pakai apa cikgu wangi sangat. Awak selalu cikgu masam ke? Ha, dia kata bawah satu makmal lah. Cikgu-cikgu lain pun tanya. Masuklah kelas. Masuklah bilik cikgu. Cikgu-cikgu duk tanya. Bawah apa yang wangi sangat ni. Sebab memang Pupi Bella tahan lama hampa. Lepas tu dia memang pekat gila bau dia. Oh, ada hak beranak masuk dewan bersalin kan. Misi-misi duk tanya pakai apa. Oh, ada yang mak-mak kongsi dengan Bella. Anak dia pergi sekolah. Dia bagi anak dia pakai pergi sekolah. Apa murid-murid lain pakai duk tanya. Pakai apa hang ni? Cikgu pun tanya. Oh, hampa boleh bagi anak hampa pakai pergi sekolah. Ya Allah sedap lah bau. Budak-budak pergi sekolah. Balik sekolah pun bau wangi lagi. Okay Bella buat macam tu dulu. Saya kita akan tambah. Masa ni mak pelik tunggu sat. Okay, so Bella akan tambah eyeliner putih. Mana eyeliner putih Bella? Dan tadan, tak kasih ambil kot sebab apa? Mana tak tahu? Eh, tension lah. Semalam pakai. Lepas tu tok tak mana lah. Tangan tu jenis tangan. Tok rata. Perfume Bella memang wangi sangat. Terima kasih. Ha, okay, Bella pakai eyeliner warna putih. Okay, eyeliner putih. Okay, Bella letak bawah. Ya, memang tahan lama. Terima kasih, hampa. Syukur. Ah, banyak sangat-sangat. Bawa pekat tahan sehari. Allahu Rabbi. Terima kasih. Hampa nak beli hadiah dekat cikgu kau, dekat mak-mak kau, dekat tok-tok kau, dekat apa kawan-kawan kau, cukup-cukup syok. Hampa belilah. Okay. Wih, garang malam ni. Ah, menggoda, kan? Menggoda apa dia punya? Dia nak terbalik pun. Okay, seterusnya Bella akan tarik bahagian sini. Okay, Bella akan ambil dekat sini. Ah, nak buat mata nak patung susah eh. Kita cubalah nah. Okay lah, nak tiru tu Lola Adora apa jenis Adora Lola Kim tu. Ish lawa lah dia buat. Mata je nak patung. Itu Bella pun nak try lah, itu buat lah. Okay, Bella pakai eyeliner. Ui, eyeliner dia lawa. Bella pakai eyeliner apa ni? Eyeliner Lova Cosmetic. Memang elok dia hitam. Kalau lah Bella mati mau masuk balik nah. Kadang tu apa? Kalau nak terpaksa lawa ni. Satu botol. Tak. Tiga botol. Bukan satu. Tiga. Tiga botol. RM59. Saya pakai, saya jual. Yo. Ha, dia nak bagi sama ni yang play out ni. Ha, nak bagi sama ni yang nak play out ni apa? Lebih Bella. Hai, Lina. Lina apa tu? Lina Hani. Hai. Thank you tengok Bella. Susahnya nak buat menatang ni. Awak dia buat senang ya. Aku buat susah. Boleh kita belajar hampa. Ha, tak kerti. Oh, Tok Han jenis terbalik. Tok Han jenis terbalik pula dah. Tok Han jenis terbalik. Oh, Tok Han lagi.
Hui, mencabar malam ni aku tak reti lah. Kita buat anu. Rezeki joker macam mana? Cik Wah Zainal, Wah Zainal mana lagu ni? Wah Zainal minum ketum, muka lagu ni mana dah? Wah Zainal tu minum ketum kau kalau muka lagu ni. Hai Bella, hai. Ha, bau lain-lain. Tiga botol tu bau lain-lain. Ha, nah, bau sedap nak mampu. Ha. Dia. Jadi Anabel malam ni apa? Kita cuba-cubalah make up ni lain-lain kan, make up ni. Wih, jadi Anabel. Cantik, cantik pun cantik Anabel pun apa? Siapa dia buat comel aku buat jadi Anabel? Ha. Awak dia buat comel Bella jadi Anabel. Nama pun Bel, Anabel. Eyeliner Bella pakai daripada nama apa? Two step eyeliner. Nak sebut tak reti lah. Okay, lepas tu Bella akan ambil brew eh. Bella ada buat kelas makeup? Ada. Tapi tak buat lagi lah. Covid ni seriau. Okay, Bella akan letak eyeshadow bawah ni. Boy, mata. Macam panah lintang kan mata. Okay. Jomel. Lucky draw dapat cincin emas, yo. Siapa yang beli perfume Bella bulan 10 ni dapat lucky draw cincin emas, ha, gold bar. Okay, bar emas tu. Dan kita ada bagi sekali beg tangan berjenama. Wuih, letup. Bella kat Penang dah, kat kampung. Dekat kampung, dekat rumah. Sorry nak hampa Bella punya tudung kotak. Wuih, mata. Anak petang arak lah sangat. Bukan anak petang arak ni jadi karipap. Salam Bella nak order minyak wangi jenama Bella. Boleh tekan nombor kat bawah, kita bagi ejen-ejen hak dekat dengan hampa. Ataupun nak beli kat ejen-ejen terus pun boleh. Tulis je sekejap depa WhatsApp, depa PM. Boleh. Macam mana pun tak apa. Okey. Sekejap Bella akan pakai bulu mata palsu. Kau nak pakai siap-siap sebab kalau tak pakai nampak bangang pula muka aku lah ni. Sekejap Bella pakai tudung masa comel sikit ni. Okey. Macam pelik tak? Aku rasa macam pelik macam Anabel pun. Macam Anabel kan Bella malam ni. tak apa, kita try. Makeup tak reti pun kita cubalah. Okey, Bella nak tengok bulu mata. Okey. Bulu mata elok dah pakai. Saya elok ni kalau mata ni. Blends ada jual? Ada. Oh, kalau mata lawa. Okey, jom kita nak pakai mascara dulu. Mascara 1 Minute Miracle. RM30 saja. Okey, mascara 1 Minute Miracle dahulu. Nak bagi dia apa, melentik dulu belah dalam ni. Saya gok dah, saya gok apa. Macam nak bam malam ni weh. Apa tejah pasal segok. Noh tejah tapi jadi segok. Hai impian. Bella lawa mata, terima kasih. Okay, tejah dia. Hai Shabiza Ashura. Sebab makeup-makeup anime ni dia pelik sikit. Thank you tengok Bella hampa. Bella pun tak tahu macam mana dia engagement Bella ni. Hampa dia cadangan tak. Kau esok ni kita try tengok lah petang. Tak tahu kalau malam-malam dia ada masalah kau atau memang jadi macam mana. Kau Bella pun tak tahu. Orang tak dapat noti. Orang tak dapat notification. Tak tajam. Bila nampak tajam lah dia belum. Nak Bella ajar lah. Lawa Bella, terima kasih. Apa yang ni semua dapat notification ke tak? Kalau tak dapat tu, unlike lepas tu like balik page Bella. Minyak wangi Bella bau manis. Dia ada 3 bau. Hak yang kod bell tu bau manis, manis lembut. Oh, sedap loh. Hak kod Luna tu ramai orang suka. Sebab dia inspired daripada Victoria's Secret Bombshell. Yang keras sikit bau Livia tu. Dia bukan keras macam mana, dia bau fresh. Dia bau lembut. Ada satu je bau keras sikit iaitu Livia. Bukanlah keras sangat, dia bau dia bau fresh. Yang lain semua bau manis-manis. Bau lembut. Okay, jom kita nak buat ni. Okay, Bella nak pakai bulu mata palsu. Malam ni pecah rekod. Bella pak pakai bulu mata palsu dulu. Bulu mata palsu dulu. Bulu mata palsu dulu. Selalu kan Bella pakai lah kali. Okay. Yo, dia melekat dekat baju selama seminggu kalau hampa tak basuh weh. Kalau dekat tangan tu hampa basuh basuh tangan pun bau lagi wangi dia tu. Hak ni kita bukan cakap ikut Dan tau. Hak ni memang terbukti.
Okay, Bella letak bulu mata palsu. Icuk, pipik, pipik, pipik. Ya, betul. Livia dia ada bau kelakian sikit. Memang sedap. Asyik tak dapat noti je. Selalu tengok ulangan tu lah. Bella pun tak tahu nak macam mana tu. Nak anak putih hasil pun rasa tak bagus kan. Kita cuba je lah. Tapi memanglah sedih juga. Ha, tapi tak apalah. Kita cubalah. Apa yang boleh. Okay. Sedih tapi apa boleh buat. Okay, tertolak sini. Okay, tolak sini. Okay, kita bagi dia belaga. Hari tu jumpa Mama Bella. Ya. Jumpa sat je. Dia kalut masa tu nak pergi tengok motor. Bella pula nak kena balik kampung masa tu. Jumpa sat. Okay, tolak sini. Okay, tolak. Kita punya botol basuh bagi dia lekat. Hai Nur Syawati. Hai Nur Karunisha. Okay, tolak bagi dia lekat. Ha. Bella pakai bulu mata palsu daripada AY Lashes. Ha, AY Lashes. Kod apa? Tak kod 5. Kod nombor 5. Kampung Bella kat mana? Kat Bandar Rayan. Terima kasih Kak May. Ya, Anas Zaharin mention kita. Dia dah edit gambar apa ni? Hai Siti Fariza. Okay, so kita buat. Oh, comel bulu mata dia. Lawa bulu mata daripada AY Lashes. Okay, jenama AY Lashes, kod nombor 5. Bella tak tahu harga sebab Bella tak beli pun dia pun hantar kat Bella. Okay, AY Lashes, kod nombor 5. Seronok dapat jumpa Bella, yo. Seronok. Eh, Fatih je Bella kah? Oh, terima kasih. Terima kasih banyak. Bella ni bambangan je. Oi, kapa cerdik pun. Orang mai kami pakai baju kelawak lah jumpa amboi. Ejen kota bau Kelantan ada-ada. Okay. So Bella letak gam. Gam ni Bella pakai daripada Ilianto. Siapa yang nak tanya Bella pakai gam apa tu, Bella pakai daripada Ilianto. RM39.9 kupang, boleh beli kat Ilianto. Kemen mata Bella. Ha, mata malam ni ayuk pecah pala. Okay. Comel tak? Hai Nurul Husni. Terima kasih banyak Nurul. Hai Nurul Sakina. Nama sama kami Nurul kot. Nurul Nabila je. Okay, so Bella letak atas mata. Ha, macam tu. Haa, pecah guni. Pecah guni. Haa, segok sikit dah. Nah, tadi macam bangang sikit. Okay. Haa. Bella teringin nak make up orang tua-tua ni ketak-ketak. Nanti kita cari tengok. Kita nak buat makeover. Dah macam Ukasha Sandrum. Ukasha Sandrum memang mana. Ukasha Sandrum. Kita dah katok macam ni. Okay, tertolak aku ni. Terima kasih lah. Puji Bella. Kembang pungkok. Pecah spendok. Spendok naik atas silin. Suka je tengok Bella makeup cantik. Terima kasih. Ha. Muka Bella semua boleh masuk. Terima kasih. Okay. Comel kalau terpasu. Okay. So, siap dah yang tu. Bella tunggu kering sat. Sekejap kita tambah eyeliner dekat atas. Sebab yang ada putih-putih. Bekas bulu mata punya gam tu. Ada ejen kota Tanah Merah ada. Kota Bau Kelantan ke ada. Aku tua dah ni. Leh make up. Gatal lah. Tua tak mana. Tengok dia elok. Getah elok lah. Dia kalau tua merepuk lah kain. Sama. Bella cincin baru. Yo. Hampa nampak lah. Hari ni Bella beli dekat mana tu. Dekat Pacific kot kedai Mas Mawarni tu. Hari tu Bella masuk Pacific saja. Masuk pergi tengok kan. Lepas tu macam kenan pula beli Bella. Okay. Tudung apa pelik. Hampa tunggu dah. Sekejap Bella tukar tudung lah. Okay. Siap dah bulu mata. Bella nak pakai highlight. Okay. Highlight Bella pakai daripada palette Lorin. Cantik buli mati. Terima kasih. Ya Allah aku rimah tengok muka aku hari ni persepa. Tak tahu. Bella tension hari ni. Esok tu buat lain-lain. Hari ni tension. Okay. Buat sini. Buat highlight atas pipi kita. Kita beli cincin. Cantik cincin Bella. Terima kasih. Pelantin naik kot untuk atas day. Oh ni. Oh Bella tu nak buat live tak kira boleh tengok. Petang tadi dia buat live Bella dah tengok siap. Okay. Buat atas hidung sikit. Running Man usyoknya. Blackpink kan jadi dia punya apa. Dia punya ni. Dia punya jemputan dia. Guess. Lawa Bella terima kasih. Lawa lah malam ni Bella sepelik. Muka Bella tak selesai ni mata macam garang macam ni.
habis tak boleh tahu kan. Maintain sweet Bella, terima kasih. Seampu Bella rimah dekat tudung Bella, Bella tukar tudung sana. Kau rimah dekat tudung aku. Sana hampa. Pelet lori Ika ada jual. Ya, boleh beli dengan Ika Afika. Okay. Sana hampa tak kentut sungguh. Bella yang turis mata Bella. Ha, nampak bulat sikit kan. Oh, mak hantuk hang. Ha, tu dia. Jenis ni lah. Bella tengok Rayman juga. Kau tengok juga. Tapi lama lepas pada masuk ahli baru tu, tengok sikit-sikit lah. Dulu tengok selalu. Sebab Bella suka hak depo hak yang 7 orang dulu-dulu ni. Tapi orang kata tak apalah no. Perubahan. Oh, perubahan tadi. Perubahan. Dari tepi macam Mira Fizah. Amboi, Mira Fizah lagu mana? Mira Fizah lagu ni pecah day Mira Fizah. Ikut pipik. Okay, sekejap lagi kita buat tudung lah. Bella nak pakai lipstick dulu. Cantik Bella, terima kasih. Cantik apa? Okay, kita nak pakai lipstick. Masa nak letak kat sini kot. Haa, letak kat sini baru dia cerah sikit. Dia tak jadi gelap. Okay, sekejap kita pakai tudung bergelok. Iris Khairi, thank you adik Iris. Itulah yang siapa nama Lisa menari lagu ketam. Pipi hari sana. Okay, so Kak Bel nak buat bibiak. Okay, hari ni kita tak buat bibiak ombre lah. Bella nak buat bibiak ala tu Arab. Okay, sekejap kita buat tudung lah. Kita buat bibiak ala tu Arab sikit. Kening tu rasa tak sama. Ya, Siti Razia. Sekejap lagi Bella ejah nah. Kita buat last sekali hat tu. Terima kasih tengok Bella. Kadang Bella tak perasan. Hampa tolong tengok. Terima kasih banyak. Kening sekejap Bella ejah sikit bahagian belakang. Bella tak sama panjang. Terima kasih. Okay, so Bella. Letak sikit lagi. Siapa dia? Duk ketuk pula dah. Lapak pada hampa eh. Macam mana tak bulat? Eh, rambut dah eh, awak lah. Macam nak bertelok. Orang lain make up relax kan. Bella pak macam nak bertelok. Hai Ziu. Hai Amoy. Sorry lah Bella tak pandai sebut nama betul yang poh. Susah. Macam patut. Terima kasih. Demam okey dah kau. Bella kemarin tu nak abang bagi kan. Dia jadi sakit tekak-tekak tu. Tapi malas malam okey balik. Bella makan ubat. Makan ubat cik-cik tak poh poh. Okay, so kita nak buat bibiak. Bella akan ukir dulu bibiak. Hai Nurul Husni. Okay, Bella nak ukir dulu. Itulah eh, amai. Kadang tu Bella tak sengaja pergi baca nama betul tu. Jadi tak jadi. Okay. Tudung tu kotak dah Sakina. Kak Ben memang nak pakai satu set. Baju Kak Ben kan warna ni. Kak Ben memang nak pakai satu set. Warna kelabu. Ingatkan video record tadi rupanya lah. Ya. Hampa. Okay, Bella okay dulu. Jadi bangang dah muka. Okay. Hai nak Adiva. Alhamdulillah ya kak. Glitter sak-sak. Glitter kat depan sak-sak. Hai Siti Nurazmina. Cantik dah. Terima kasih. Macam Umi Aida. Umi Aida main mana? Umi Aida terbalik eh. Umi Aida tata terbalik dia. Okay. Hai Ayang Iza. Okay, ha, puas eh. Bibiak besar gong. Kita buat bila besar buang. Segoknya kami make up tak mau jadi campur. Jadi eh, saja kata. Okay, Bella nak pakai kot. Hampa pilih kat Bella. Hampa kan pandai. Okay, pilih sat kot Amaro ada. Kita ada kot Amaro. Kot Amaro pun cantik. Kot Amaro. Okay, kita ada kot Amaro. Pilih kat Bella sebab bukan pandai. Okay, kita pakai Anas Kosmetik. Bella pack kalau pakai lipstick je Anas Kosmetik. Hak tu je dia pakai. Dia tak ada kerja. Dia tak ada hak lain sebab Bella duk cari color. Okay. Kita ada kot Iris. Kot Iris ni Bella selalu pakai. Bella suka color dia cantik. Okay, ni kot Iris. Kot Iris. Okay. Yang ni harga RM39 sahaja. Ha, lepas tu kita ada kod wait. Bella ingat satu lagi kita letak Fatima ke set. Okey, kita ada kod Aisyah. Tiba-tiba muka Bella cantik lah Melvin. Ayuk, Bella memang kalau make up muka lain-lain. Okey, so ni apa tengok ni kod Aisyah. Kah? Aisyah ke? Iris ke? Amara. Kah? Aisyah, Iris dengan Amara. Apa yang bergaduh nah kalau Bella tak pilih ampo. Aisyah, Iris, Amara. Lekah Aisyah, Iris dengan Amara. Ah,
macam Zarina and Julie. Allah Rabbi. Comel. Kekekeh. Ikut kalau blusher, amarah. Ha, amarah kan, amarah lawa. Lekah. Bila nak perbaik bila punya ni dulu sementara. Ha. Hak mana yang tak sama? Kita jah dia. Kasih tengok Bella hampa. Dan Bella tak sengaja tak nampak kau kesilapan tu. Hampa tegur. Amarah, Aisyah, Iris. Oh, ada orang lelaki madu kat sini. Malu ah kami buat tadi. Makeup lagu dia. Amarah. Oh, ramai nak Amarah. Okeylah. Kita pakai Amarah. Ramai nak Amarah. Okey. So, Bella pilih Amarah lah nak. Bella minta maaf nak yang warna lain tu. Bukan tak mau pakai. Kita tengok majoriti. Ha. Tudung pecah pelik eh. Hai nak Akila. Okey, kita pakai Amarah ya sayang. Ya, okey, Bella pakai daripada Anas Kosmetik. Kod Amarah. Okey, harga RM39 sahaja. Set Bella ni sikit. Belum. Okey, RM39 sahaja harga dia. Iyo, pipi. Okey, Bella ambil kod Amarah. Wah. Okay, ni ke Amarah. Okay. Bibi tak boleh besar lagi dah bila mama besar. Nantinya dia kasih. Okay, kita buat ni. Bella punya lilip, baby luk lebay. Huh? Okay, ke Amarah RM39 je Anas Kosmetik lah. Macam Nora Fatihi. Oh, hak nyanyi lagu tu. Oh, nak Amarah memang cantik gila. Kenapa jangan marah kalau dia tak pilih hak penak. Ana. Okay. Ha, Bella masuk lebih sikit, pelik sikit. Okay, RM29 je. RM39 ya Rabi. Tak apa, Mia tak marah ya. Nah, jangan ni lah. Kita pilih ikut majoriti. Hak kita tak terpilih tu bukan kita tak mau nak buat. Nah. Iris lagi ngam. Oh ya ke? Tak apalah, kita try lah. Bella kan selalu pakai dah kalau Iris. Okey. Baiknya Bella. Zira apa Zira? Allah. Mascara tak bubuh lagi. Okay, so kita nak letak concealer sikit. Nak bagi bentuk bibir yang ternampak lagi cantik. Oh, tu. Eh, terkejut pada. Nampak? Eh, mami. Okay, letak concealer sikit bagi bentuk bibir yang nampak lagi cantik. Hai, Aziz. Hai Bella pun masuk. Hai Siti Aisyah. Okay, seterusnya Bella nak letak glitter. Mana glitter Bella? Where is my glitter? Glitter. Sabar. Oh ni ha, duduk depan mata tak nampak buta kayu. Tak lalat. Ha, tak lalat sah. Tak lalat, lalat tak nak berak. Yo, ipi. Okay. Hari tu dari Great Look Thailand Bella. Ya. Yeah. Umi Aida pun ada bila Kak Bella pakai lipstick Amarah. Asyik. Umi Aida pun boleh. Okay, tak glitter sikit.
Hujung-hujung lip line tak boleh kot. Geluk ni takut tak lawa apa. Tak kena. Semalam tak apa dia comel-comel macam Barbie-Barbie. Apa Barbie-Barbie Korea kan. Malam ni kan dia macam arak-arak sikit macam pelik pula. Datang Melaka boleh. Nak pi kedai apa tu? Kedai 40 apa? 46, 43. Kedai apa kat barrier tu? Okay, tunggu bagi dia kering set. Tudung itu buat. Okay, last sekali jangan lupa nak. Okay, bulu mata bawah tak bila bagi pakai. Bila rasa macam kalau pakai macam pelik pula. Apa nama sat lagi kita spray. Okay, tunggu sat. Bila bagi tunggu screen sat. Bila punya ni. Bila punya apa? Glitter. Skin breakout nak buat macam mana bagi elok balik. Bila pun sama je. Tak ada lah elok mana. Semangka tarik bos tiba. 35. Oh, dia sini 35. Belum tak tahu apa dia yang baru. Okay, sebabkan color apa dia color kelabu. So muka Bella nampak gelap lah kalau buang ni. Sebab Bella pakai iPhone ni, dia kalau tak kena gaya color tudung, dia jadi gelap. Nak masukkan sebut syoknya. Okay, padahal kalau duduk dah ada macam tu. Cepondan pun Bella lah ni. Okay, jangan lupa nak spray makeup sebab bila nak spray kena tarik tudung tu sebab lekat kat tudung. Sebab nak kita spray makeup nak bagi tahan lama dan juga nak bagi dia lawa. Okay, bagi glowing sebab nak. Bila sikit-sikit kau macam cenderuh Allah Rabbi. Macam cenderuh pening pala kau macam cenderuh tengok bila. Sebab. Tarik sis, mongkok sebab. Okay, spray. Okay, bagi dia glowing. Okay, spray makeup Bella kalau hampa boh 5 punau ha. Kalau hampa spray dia akan lagi glowy makeup kita dan lagi tahan lama. Macam kita pakai pakai mask dia tak lekat. Okay, 29.9 kupang je. Lain dah muka kan. Mana kasi sendok tak mana? Pecah pala kasi sendok tengok aku. Iyo pipi acau kasi sendok Allah. Okay, tunggu ikan kering sat. Tudung pun. Kita buat gelok itu dulu ni. Oh, Zainal. Pandai lah apa? Memang glowing spray ni. 29.9 kupang je. Kalau apa pakai mask, tak lekat kat mask. Korea lah. Korea apa? Bella sesumpah boleh tukar-tukar. Kan? Sekejap lagi muka jadi orang tu, sekejap muka jadi orang ni. Apa pandai apa? Haknu muka kawan ni, haknu muka kawan ni. Sekejap lagi dia kata saya telah maybe, sekejap lagi dia kata saya telah Liza. Bella mampu. Aku kupang tu apa? Kupang tu sin. Maskara bawah mata Bella rasa tak pakai kot. Sebab kalau pakai sekejap nampak kan sini pula. Sebab nak kena nampak mata besar. Buat teben tak elok kok muka Bella buat teben. Ada rupa belas. Mati aku. Muka Bella segak gila apa. Gila. Bella jumpa dia, ya Allah, nak pengsan. Maskara bawah tak elok kok bu Bella rasa sebab sekejap nampak macam ada hitam-hitam kat situ. Kalau kita buat teben, dia macam dia tak kena kok dengan look ni. Sebut nama saya kok, nama apa? Humairah. Iyo, pipi. Sebab kalau buat tebal nampak dekat sini lah apalah tak elok. Oh, mak hang. Katalah buat tebal ni bila contohlah. Tak elok. Dia nampak macam cembangang. Kenapa kat makeup tak tutup jerawat dekat bekas nau? Kenapa kita makeup tak tutup jerawat dekat bekas jerawat? Pakailah foundation hat tebal sikit. Ha, pakai hat yang ni pakai banyak sikit. Ha, macam itulah. Tik lalat Bella, tik lalat ke nak buka. Bella rasa buat tu macam biasa lah. Macam tu. No? Tudung macam biasa boleh duk buat lah. Dekat kamar. Cantik tapi kalau pakai lip iris lagi cantik. Tukar tak apalah nah, nanti kita try. Kita pakai hat tu. Tutup pakai hat lain pula nanti. Macam tu nah. Bella sendros. Macam ni lofa pakai tebal. Okay, thank you hampa tengok Bella. Jangan lupa dapatkan produk-produk yang Bella pakai. Okay, siap dah.
Bella komen sikit pasal Siberis. Weh, hak mana tak biasa makan lagi Siberis? Boleh try, sangat-sangat best. Okay, satu kotak ni ada 7 sachet. Bella memang pakai hak ni je hari-hari. Cantik pula, betul-betul tak cantik lah. Okay. Okay, dia macam ni dalam sachet. Okay, dalam sachet. Buat tebal, saya boleh try. Okay, umat hang tuk hang. Okay, dia duduk dalam sachet macam ni. Kita makan sehari satu sahaja. Dalam dia ada habatus sauda, dalam dia ada madu. Okay, bagus untuk kulit. Ha, nah. Bella tak makan lagi hari ni. Buat bebel. Wow. Bagus. Tak buat tebal kau. Bella try buat apa lah. Tak hilang. Ya, kulit nampak cerah sikit betul eh. Sebelum ni lagi gelak apa. Lalu ni pun gelak juga tapi tak adalah gelak sangat. Bukan gelak lah, dia tak kusam. Saya tak sebelum ni kusam lagi kulit Bella. Makan si berry je. Okay, satu kotak 29. Okay. Oh, mak hang. Satu kotak ni RM29. Kalau beli 5, RM100. Laki boleh makan, perempuan boleh makan, tak kira pondan boleh makan. Okay, tak payah pakai resang pun kalau buat teben, senang. Tarik macam ni. Tapi itulah Bella tak suka dekat sini, nampak apa? Nampak. Nampak. Ina. Betul ke vitamin tu boleh kurangkan rambut? InsyaAllah. Kita tak boleh overclaim awak. Benda-benda apa pun, kita tak boleh nak overclaim lah. Kalau jual apa pun, kena tengok lah apa benda kan. Tapi Bella, Alhamdulillah, Bella sendiri dapat rasa lah perubahan tu. Bella, nak tanya Bella ni dengan Bella yang Kedah tu tak sama. Bella tu mata bulat, yang ni macam Korea. Oh, tak sama hampa. Nama je sama. Lepas tu kami pun Kedah juga. Nama je sama. Hati dulu kami hampa. Kami pun biasa-biasa je. Tak ada apa pun. Hak tu hebat ya Rabi. Cantik Bella buat tebal. Cantik lah. Dia tak suka sangat. Okay, Bella sumbat kat belakang. Macam tu je. Tak payah apa? Tak payah pakai resang. Dulu masa Bella kerja Estee Lauder dengan klinik. Kalau Bella malas nak bawa resang apa semua, Bella buat tebal je. Hari-hari Bella buat tebal. Sebab Bella malas. Sebab dia kemas tau pakai tebal. Huh? Tak ada nak risau. Tudung tak jadi ke? Apa ke? Segok bila buat segok apa? Hampuk besar dabuk palor macam macam apa? Macam sing lah aku. Okay. Sebab dia kalau ada subang kat sini, boleh cantik kalau buat tebal. Badak nampak kosong sikit. Apa buatlah tebal lagu ni kalau hampuk malam-malam? Senang je. Selit. Siap. Okay. Macam bangang je muka aku. Nampak telok lah. Nampak je bangang je. Luar aku rimah. Tak elok. Bila tak suka. Pelik lah. Hampa pandai-pandai lah. Bila tak suka. Lama tak buat tebang. Rasa bodoh. Rasa pelik. Rasa macam pelik lah. Boleh lah Bella tekat gambar sekejap lagi. Kalau cakap nak pakai tu mandak. Okay, thank you hampa. Lawa lah Bella, thank you hampa. Minta reti nak makan macam ni. Okay, thank you hampa. Terima kasih tengok Bella. Bella rasa Bella kena buka lah pelik. Okay. Thank you Bella ucapkan. Bella minta maaf lah nak. Silap-silap cakap Bella. Esok jumpa lain. Esok telah petang. Esok Bella pergi mana? Esok Bella tipu barang. Esok itulah petang lah. Okay, thank you so much. Eloknya Bella yo, terima kasih. Esok kita buatlah petang lah. Pukul 3 ke, pukul 2 ke. Cantik je tak pelik je ke. Pelik eh, Bella rasa pelik. Okay. Kita zoom sikit. Rambut. M to the B. Okay, thank you hampa. Terima kasih tengok Bella. Okay, Bella minta maaf kat hampa nak.
apa salah silap cakap Bella dan juga tak sebut nama hampa ke okey. Botik lalat, lalat tak ada malam ni. Lalat tak ada berok. Okey, jangan lupa dapatkan si berries. Okey. Ejen-ejen pun dicari satu Malaysia nah. Satu ni ada 7 sachet. Makan sehari sekali je. Sehari sekali sahaja. Okey. Ha nah, sedap weh. Okey. Rasa dia rasa masam-masam oren. Okey, boleh dapatkan sekarang di Sisfell HQ ataupun dengan ejen-ejen. SS sana. Oh, bateri habis dah. Set. Cewa. Nak bila aku nak apa? Bye-bye. Thank you. Kuratur Nur Has Husna. Hai, Hara Hani. Hai. Malam. Sebab dah cik dah. Cik dah. Bye-bye cik dah. Rini Ibrahim. Bye-bye sayang. Mak malam. Berat Bella lah ni 65 kilo. Hai Norma. Semua lari habis tengok Bella lah tu. Ah, yelah. Tak apa. Dah habis dah. Boleh boleh lari dah. Sambut dana nanti Bella. Ya. Yeah. Hai Jelani AJ. Hai. Thank you so much. Sampai tengok Bella. Bye-bye. I love you. Bye-bye.